In my opinion, you handled that project quite well. A little ball of ice in exchange for the Astral Express's good favor. That's not a bad deal for the department. It's been a while, little Yelena. I've been looking forward to working with you. Never imagined this day would come so soon. Is there trouble? Kenapa ekstrim? Woi, sudah. Udah. Oh, boy band. Dengan bentuk macam tu, aku nak cakap tak? Dia boy band. Aduh, hai. Masa finish Nami. Come on, honey. You can do this.
Contoh mata guys. What do you mean I'm married? Hi guys. Welcome to today's stream. No, I'm not married first things. But hi, how is everyone doing? So small? What's so small? Today is I using my new PNG. Comel gila, thank you. Zaid. I just draw it actually. Hi Dang, hi Kuro, hi Aki. Hi Mr. Han. Hi Aaron, welcome to the stream. How is everyone doing? It's been so long, I think 1 month I think. Mod apply to you when I'm not opening mods. By the way, I don't really tak ada suara sangat sebenarnya. Tapi dah lama tak stream, so I streaming. Tadi sebenarnya Z start lambat sebab Z apply 3 minute ads break. So setiap kali stream Z akan buat 3 minit ad break dulu supaya tak banyak ads lah. InsyaAllah tak banyak. Kalau banyak tak tahulah. Seorang macam kena trauma je. Trauma kan siapa? Tak ada korang. Suara dia tak ada buat apa-apa. Dia dah okey dah. Main suara dah okey, tapi dia tak berapa nak okey. Dia tak ada suara, tak seterang. Dia macam ni. Kan saya pergi umrah berapa 2 minggu kan. 2 minggu pergi umrah. Mereka siapa yang kenapa dia tak keluar dekat siapa ni? Tanjia. Guna 50 bits. Dang, thank you for the 50 bits. Dia tak tulis guna bits. Thank you again. Apa tadi Z punya cerita? Z kan ke umrah 2 minggu. Lepas balik tu kan demam, batuk, semua ada. Lama gila tak sesembuh ni. Ini dah okey sikit lah. Cuma malam at night I keep like coughing. Atas Z ni lah pasal. Sorry Deng. Anggaplah kena. Thank you for the link. Amboi link kita. Tapi bukan dekat channel. Bukan dekat channel Jepun ada cat leak. Cuma 500 lah. Hi MT, welcome to the stream. Yeah, my voice is like this. I'm sorry. So malam so sikit. Malam nak tidur tu batu-batu. Pagi okey lagi lah. Setelah pergi umrah tinggal suara kat sana tak seterang tu. Sorry lah, saya perempuan. Saya memang tak strong. Sedih. Umrah tu yang jumpa jodoh. Mana ada, saya tak kahwin dengan Pak Arab. Tak nak. Pergi semua sana. Hajar. Ni. Rindulah suara Pak Arab sana. Tak pelacir je. Thank you Deng for the 50 beats. Thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki. Aku doakan Jabal Rahman. Ada. Zee pergi banyak tempat. Pergi umrah itu. Pergi banyak tempat lah. Cuma satu je tak pergi. Dia padang pasir dia. Zee tak dapat pergi sebab mahal lah. Padang pasir dia dalam 100 berapa tah. Dalam kerensi dia tu bukan kerensi Malaysia. Cuma gila. So kita tak pergi pun pada pasir. Saya kahwin Hakim makan semua. Tak, saya tak kahwin. Itu semua penipuan. Saya single. Tapi saya banyak berdoa semoga kita jumpa jodoh tahun ni. Setahun ni 2025 korang okey tak? Korang have fun 2025 Januari baru je habis kan? Kan Januari habis. Dia tak buat apa-apa pun sangat Januari. Dia main game sikit semua.
Jodoh tak ada lagi. Tak jumpa lagi Januari. Tak jumpa ni Februari ni. I lonely jap. Padang bukan pasir ada. Ada padang pasir tapi saya tak pergi. Mahal. Dia beratus. 140 Apa currency Saudi Arab lupa lah. Mahal gila. I mahal kata dia shrimp. Dia tak fun sebab GTA 10 belum keluar. Boy, GTA 6 pun tak keluar lagi. Dia 10 Hai Ricky, welcome to the shrimp. Tak kepam. Thank you for the headpad. Hi Zeno. Let me shout out to you both, Ricky dengan Zeno. Welcome to the shrimp. Long time no see you guys. How's you guys? Sorry. How you guys been? Yeah, my voice is not that good, but I haven't released. I mean, Yoki Tenkai. I want to stream so bodoh. much. Thank you for the link. Why this link is fine? Why Dang was not fine? I'm sorry. I'm sorry, Dang. I don't know why. I don't know why. So no, I didn't go to the Palapasir, but I did go. Thank you for that pet. Thank you so much. Hi Sportsan, welcome to the stream. How am I been? Yeah. Hope everyone have a good day. Link is fine. Yeah, just now Dang used the bit link, but it's not okay. But I don't know. Boy, thank you for the love. Pussy tap, pussy cream. You know why the love is like this? Pussy. I don't know how to adjust for different kind of layout, I guess. I totally Thank you for the love. What are you typing there, Zeno? wait, let me. So I did go to the bottom of Gua Hira. I do go a lot of places. It's very fun. I kind of miss going back there. Nak pergi balik je. So rindu je. Now going there is very tenang. Thank you for that back again. Hi Zay. Hi EXO. Welcome to the stream. Shout out to you. Okay, welcome. I miss you guys. It's been so long. It's been so long. I don't really know how to be a streamer anymore actually. But I try. So that's all. I just go to Umrah and then Bali and got sick very very much. Before I go to Umrah, we did go to the comic fest. And I met some of you guys. Thank you for meeting me. Samantha's wine. Welcome back. Thank you, EXO. But after I came back, actually I did play some game with you guys. But I haven't really opened mic because every time I open mic I feel I wanna have cough. I no bong me tayo. I keep coughing a lot, Mate, not mate. Mate is different. Mate is, I don't know. So I did. One thing is, I did wanna change my overlay actually. You see, my game overlay is an old overlay. Where is me? Oh sorry, why is this coming over there? I didn't wanna change my game overlay. You guys think I should change my game overlay? I wanna do something like old style, I guess. Thank you for the headband again. Thank you so much, guys. I did wanna try my old style, the long the old. If you guys know me from a long time, I wanna try to do that kind of overlay again with the chat at the right corner. Tapi tak tahulah. I don't know lah. Hey, it's not setahun yet. You call me on November. It's already February. I try my best, okay? Lari dulu.
Aduh. I nak kepam. Hi, baby Exter. Sorry, come in. No, not kepam. But welcome, everyone. Welcome. But let me shout out to you. Pasti setahun. Not really. Wait, contoh. Let me finish it. And I can finish it. Yes, Abe. Now, hi, Abe. Welcome. How are you? I am back. I hope that 2025 I'll be stream more. I hope lah. Hydrate dengan batuk. Thank you for the hydrate. Thank you. Wait, Kami kepang. Kami sini kepam. Dekat stream Ricky, kami kepang. No, tak ada di mandi. Pada kenapa kata? Kami kepang. Thank you for the hydrate. Stay hydrated, guys. Kami is really kepam. Oh, by the way, if you guys wondering where is Gami, Shinogami Wa tu, he is on here too, she said. And he's very kepam. Thank you. Hi, welcome to the stream. Hi, welcome. Hope you have a good day today. I think my voice is getting better a bit. What you guys doing actually? Today is like Wednesday. You guys not working today? Oh, by the way, I kind of forgot. While I was doing Umrah, I was at Mecca, right? I got notifications. I got an email that say that I finished my study. I got the letter of completions. So yeah, I'm jobless. But I graduated. I am officially not a student anymore. So yes, I have so many free time. You were sick? Yeah, I am sick. Actually, I'm still sick. After I balik umrah, I nak bongki hai kata. After I balik umrah, I kind of have like flu. I batuk-batuk. I sesama. I demam semua lah. I nak bongking. Ya merah itai. Ni pun mesti batuk. Sesama demam semua dah elok dah. Cuma batuk lah. I have really hard time. Nak tidur pun batuk-batuk. Nak wawayu kepam. Nice. Now kena tunggu for 1 year for the convo. Yeah, my convo gonna be the 102. It's already say which convo I'm in. It's 102. I kato. It's so sad. Let me shout out to you. No, I'm not botak. I have hair, pink hair. Don't you see? I thought you changed your mic. Yeah, I did. 5 star, there's a 5 star, there's a 5 star. My mic, I have a lot of changes. I don't know if the audio is okay. Hope it's okay. Project, come on, give me project. Ingat orang ingat hantu. Come on, give me project. I'm not cold. It's project, but not really project. My God, bronya. It sounds good, thank you. It's a new mic actually. It's a... I kind of forgot what is it. Leviosa? Fantech Leviosa? Abai it's a okay mic punya harga. Yeah, Abai the Leviosa one. Because my old mic keep buzzing and everything, so like I guess it's time to different headband. I got to stop bonking me. Sebab lama dah nampak page ni stream. What do you mean? Page ni lama dah stream. Thank you for the headband, Ben Hour. By the way, how's everyone? Yep, nak batuk. Can do SMR. Oh my God. Oh wait, I can also do this. An echo. Hello? Yeah. Can you hear the echo? I think so. What's the function of echo? I don't know. Yeah. The Fantech Leviosa. Masa Zee pergi kedai, I like cakap kat dia, macam kedai, I want new mic. You know, dia bagi dua type of mic. I say I want to stream the mic for streaming. One is the 100 and something. This the Leviosa is 100 and something. And another mic is 400. I was like, oh
It's like, never mind, I want the Leviosa one. The 400 I cannot afford, ma. 400 mic. The echo doesn't echo. Yeah. Wait. Hello. Hello. Hi, Timon. How are you? No, the echo. Wait. Aduh. Belum habis. Yeah, I have echo mode. It's echoing very. But hi Timon. Cakap something tadi. I kind of forgot. Oh yeah, masa dia pernah pakai mic ni, masa tu main Phasmo dengan orang tau. Lepas tu kan dia lupa dia ada on sikit echo. Dia macam test yang tu kan. And then orang yang si main tu macam, kenapa aku dengar suara Z double? Dia pun macam, Z pun pening tau. Macam, nak macam ni, nak fix ni macam mana. Buat sejam yang lepas tu kan. Loh, butang echo Z on. Punyalah sejam duk fikir. I no punch me. Wah, suara ni hilang dah. I kind of forgot. Mic ni ada echo. Yeah, oh my god. Yeah. Menangis saya. Batuk-batuk. Coy. Tak tahu lah bila nak sihat. Ramai tak sihat lagi sebenarnya. Akak kita pun tak sihat lagi. Mak kita pun sama. Semua batuk. Semua. Apa perasaan pergi? Best. Apa best? Tinggal best. Satu pun kalau pergi Mekah. Kalau Mekah, makanan banyak tau. Makanan banyak. Tapi tengoklah kalau korang punya hotel tu dekat ke jauh. Macam I got a very far hotel. Not very far, it's like intermediate like that. So going to the Mecca to the there is very tired. But then I get used to it. Doing the tawaf, sa'i semua, I get used to it. It's very fun actually. But it's not fun that you keep, because I'm small. I'm very small and short. So people, Pak Arab, everyone is like so tall and so big. And I was like mini and asyik kena melambung sana lambung sini. Sedih tau. Memang datang situ kalau nak tawaf, time tawaf lah. Time tawaf, if you are so small, you have to like keraskan badan tau. Keraskan badan. Kalau tak, memang kena melambung sana lambung sini. Yeah, I become a ball. Tak kena scam. Itu ada orang kena scam and pergi umrah kan. Kesian dia. Jadi sepak tak ada lah. Sebab orang nak pergi ke Hajar Aswad tu kan semua. Nak ada yang berhenti nak berdoa kat situ lagi. So memang you have to be selfish tau kat situ. You kena fikir diri. Jangan fikir nak nak bagi sangat laluan ke orang. Macam tu lah. But it's fun lah. Lepas habis tawaf tu tak penat sangat tau. Buat tawaf tu macam sekejap je tu. Rasa macam 7 pusingan tu macam sekejap ni dah habis dah. Time sa'i tu time sa'i is very challenging. Sa'i is very challenging. Zee buat sekali, Zee buat sa'i betul, guna kaki. Yang kedua Zee naik. Yang kedua Zee naik. Naik apa benda panggil macam kereta. Aduh, tak naik wheelchair, naik macam kereta. Bagi. Naik bagi tu, tempat bagi tu kan sejuk dia aircon tu. So bila orang bawa bagi tu laju, tapi naik bagi satu je, kena baca doa laju. Sebab orang tu bawa laju tu. Atau doa pendek je lah boleh. Kalau naik bagi, kalau sa'i yang biasa guna kaki tu okey je. Doa minum kisah. Nah, I know 140. Dia jangan nangis. Tak nangis. Tapi tu lah rindu pergi Mekah dalam lama juga lah. Mekah lama, Madinah sekejap sikit. Macam Mekah ke Madinah tu kan, Mekah dia macam
temperature dia biasa dah okey. Dia tak sejuk sangat, dia tak panas sangat. Tapi sampai Madinah, sejuk. Sejuk sangat. Pagi dia sejuk, kena pakai ni sweater. Tengah hari dah okey dah selalunya. Dia malam sejuk balik. Tapi itulah India juga. Jom korang pergi lagi. Jom. Kalau korang ada kesempatan, pergilah. Tapi itu kalau nak pergi pilih agensi, pilih betul-betul tau. Sebab itu ada orang kena scam. Alhamdulillah Aziz tak ada kena scam apa semua. Okey lah. Subuh sampai isyak waktu dia macam mana? Oh, waktu dia lain sikit daripada Malaysia. Kat sana kan, time Malaysia dengan sana beza 5 jam. So masa korang dah malam, Zibo petang. So Z selalu DM orang kat Discord tau. So Z duduk DM padahal masa tu dah pukul 3 pagi dekat Malaysia. Dia cakap lupa. Lepas tu ada kat sana, waktu solat dia memang I don't know, macam senang. I mean, waktu solat dia antara dua tu, waktu yang tak adalah panjang sangat, tak adalah pendek sangat. Dia macam okay, nice. Betul ke solat Jumaat 2 kali sana? 2 kali? Tak tahu je, sekali je. Tapi setiap kali solat, kalau pergi solat dekat sana, nanti ada solat jenazah lah. Setiap kali memang akan ada. Dekat sana, dekat Mekah dengan Madinah, dua-dua ada solat jenazah. Solat luar tingkat nampak Kaabah. Itu kalau tak tahulah kalau orang dapat hotel dekat-dekat nampak Kaabah ke tak. Tapi kalau nak solat kat dalam susah sikit. Sebab ramai. Ni memang ni ramai gila. Orang cepat. Orang sana lah, orang Arab sana memang diorang laju cepat. So kalau nak pergi macam nak solat kat dalam dekat tingkat 1 dia nak nampak Kaabah, kena datang sejam awal. Daripada waktu solat, sejam atau 2 jam awal lah, macam tu lah. Kalau tak solat kat luar tu kena Ozi pernah solat kan. Lepas tu kan masa tu baru habis tawaf, kena solat sunat tawaf kan. Lepas tu kan memang ramai tempat Zee solat tu, ramai orang lalu-lalang tau. Lepas tu kan Zee tengah rukuk nak bangun kan, sekali kan ada orang tengah pas kerusi yang dekat atas Zee. Zee tak perasan, sakit orang kena kaki kerusi tu dekat pinggang Zee. Sampai Zee tahan je lah. Aduh, memang a bit chaotic lah. Kalau depan Kaabah tu memang chaotic. Orang lalu-lalang semua. Kadang nak buka solat pun orang kadang memang tak tahu. Ada yang tidur mana degak tapi tak tahulah. Sifati je. Boleh beli keropok leko. Haira ada pas. Sedapnya keropok leko. Kalau suka keropok leko yang gemuk tu ke atau yang keras-keras tu? Dia suka yang gemuk-gemuk ni. Sedap sikit. Ada orang sepak pijak semua ada. Tahan je. Sebab diorang satu diorang tahulah, diorang kalau kan dia tak sejadah, diorang pijak-pijak je. Tahulah. Sepak 70 rambut je tak ada. Tak adalah Aziz solat dekat tempat perempuan ni sekarang. Gemuk tapi keras, dia punya hujung yang tajam tu. Aziz tak suka tangan. Zee okey lah yang tajam tu, tapi Zee suka yang gemuk-gemuk, comel, lembut sikit tu. Lembut crunchy luar tapi lembut kat dalam. Okey lah yang tu. Start rebus dulu and they got this pernah makan rebus sedap juga sebenarnya. Di masa awal-awal kawan bagi rebus tu kan, dia macam boleh makan. Pasal tu Zee tak tahu pun benda tu rebus. Okay. Yang dia terus beli kan, rupanya dah rebus. Dia tak tahu pun rebus. Boleh ke makan? Sekali makan sedap kak. Masa tu sekolah. Jangan sikit gusi lepas makan tepi. Wish, dia tak alih lah sikit. Sakit guci. Nanti guci ni berdarah. Tapi kalau preference masing-masing kan. My god, ni sekarang 30 minit dah berak lagi. Apa? Lepas tu
Pergi umrah Mekah. Time Mekah nak cari aiskrim. Si cakap ni, nak cari aiskrim. You want to find ice cream at Mekah, it's very easy. There's a lot of stall. Clock Tower ada banyak kedai, tapi Clock Tower satu je, orang mahal. Tapi Zee ke Mekah, dia makan aiskrim. Tapi Zee tak sakit dekat Mekah. Dekat Madinah Zee tak boleh makan aiskrim. Satu sebab sejuk. Lepas tu Zee dah start sakit dekat Madinah. Zee dah start batuk-batuk sesama dekat Madinah. Lepas tu bila Zee sesama, bila balik naik kapal terbang, hidung Zee tersumbat tau. Zee tak boleh nak buat apa. Macam Zee try nak clearkan hidung pun tak dapat. So masa landing kat Malaysia, oh my god, Zee rasa telinga Zee nak pecah siap. Which is memang boleh jadi. Zee baca memang boleh jadi sebenarnya. Wah. Sorry. Tapi alhamdulillah tak lah. Tapi dia buat kepala Zee sakit gila. Seminggu kepala Zee sakit sebab idram Zee ni problem. Zee makan sana free ke macam mana? Tak free. Zee makan sana cek makan lah. Bawah hotel Zee ada gerai makan. Dan dia jual nasi Arab ada, jual sandwich ada, macam-macam ada. Fries ada. Yang kau kata makanan banyak tadi, makanan dekat bawah tu ada banyak kedai. Bawah hotel Zee dekat Mekah banyak kedai makan. Kalau Madinah kedai makan dia jauh sikit lah. Ada tapi jauh sikit. Sebab keliling Masjid Nabawi tu banyak kedai souvenir dengan kedai emas. Kalau makan dia jauh sikit, kena jalan sikit. Murah ke? Mekah murah. Madinah mahal sikit lah harga dia. Marah-marah Madinah mahal lah. Tak tahulah, maybe ikut tempat lah. Tapi Mekah yang murah sikit. Macam mana suara Zee boleh hilang? Sebab ni sakit. Pergi balik umrah tu memang Zee memang demam, batuk semua. Lama gila. Akak kita kata maybe COVID kot. Tapi kita orang tak buat test pun. Tak buat COVID test pun. Lama gila. Dah berapa minggu dah Zee balik hari tu 19 kan. 20 Zee sampai Malaysia 20. Dah masuk 3 minggu. 2 minggu lah. 2 minggu dah. 2 minggu sakit tak baik-baik. 3 hari macam terus. Dah tak gitu. Kita pun pergi je klinik swasta. Tapi dia bagi ubat biasa. Dia tak check pun COVID ke apa. Dia just check biasa-biasa je. Check BP, bagi ubat demam semua tu. Dia tak check pun COVID ke apa. Kita orang pun lupa. Malah nak check, malah nak cucuk hidung untuk COVID. Macam biarlah. Kita orang pun tak keluar sangat dalam rumah. Oh dah bagi tahu je. Cik kata Zee memang sakit dari Madinah lagi. Madinah tak ada apa tadi sakit. Tapi tak, dia just bagi ubat. Dah macam tu lah. Maybe tengok macam semua okey. Cuma batu-batu semua, demam. Tapi ni dah okey lah. Demam semua dah okey. Cuma itulah batuk tu. Batuk waktu time pagi okey. Okey dia tak banyak sangat. Tapi kalau malam nak tidur tu kadang-kadang dah tidur dah. Dah lelap. Lepas tu bangun batuk-batuk. 3 minggu tu lah. Lama gila. Akak kita pun tak sihat lagi. Mak Imam pun dia pun batuk-batuk sikit-sikit. Tu Aziz sebenarnya rindu nak minum air sejuk. Air putih biasa je. I want the cold water. Rindu ice cream. Rindu. Tapi takut kan makan teruk balik. Tapi satu ni KFC juga Dia nak lanjut siap KFC. Nah itu kan masa pergi umrah tu ke Mekah tu kan, ramai je orang pergi beli KFC. Lepas tu kan Lepas tu Zee nak pergi beli kat tau. Lepas tu kan
kan dekat sebelah kek. Kat sebelah tu ada satu kedai. Lupa tak nama dia. Hardy something. Dia warna dia sama KFC. Dia ingatkan dua kedai tu sama. KFC tu ingatkan KFC besarnya kedai dia. Rupanya kedai lain-lain. Zee pergi order dekat kedai Hardy tu, bukan kedai KFC tu. Zee pelik. Kenapa menu Zee ingatkan menu Arab lain kan daripada Malaysia kan. Zee pun order lah kan. Zee beli burger Zinger macam tu kan. Rupanya lah salah kedai, bukan KFC. Saya beli Hardy pun. Tapi okey je. Size portion tu besar juga. Jadi macam payah share dengan family je lah makan. I buy ada. Dia pergi time dekat airport lah. Dekat airport masa nak balik dia pergi I buy. Tapi I don't know what is the hype. Tapi dia rasa macam dia beli nugget dia macam asin je. Ayam goreng dia bukan sebab dia tak beli ayam goreng kot. Dia beli nugget dia masin gila. Bagi Z. Tapi boleh lah. Tapi itulah. Masa tu tahulah, maybe sebab kita orang letih. Masa tu kita orang masa balik tu kita orang kena naik interchange kapal terbang tukar-tukar. So dari Madinah, kita naik dari Madinah kena naik kapal terbang pergi Jeddah balik. So masa pergi Jeddah, masa nak pergi Jeddah kapal terbang tu dah letak beg kat atas, dah duduk, kapal terbang tak fly lagi kan. Kebanyakan yang sama dengan Z, jemaah yang sama dengan Z, yang satu grup ni kita orang semua tidur. Dah bangun-bangun dah landing dah. dah tak sedar apa-apa. Letih sangat kita orang tidur semua. Sampai Jeddah makan tu baik semua. Tu sampai naik airport semua sambung tidur. Pas bangun dah teleport tu lah. Pas bangun dah Jeddah balik dah. Okay, I'm fine. Hi Jill, welcome to the stream. How are you? I'm just talking about my experience going to Umrah this January. I was missing because I go to Mecca and Madinah. Yeah, I'm back. Oh my god. But the flight experience is nice. I like the food in the flight. Very delicious. I like the bread actually. The bread and the butter. Very delicious. I want more bread. The bun is so good. The flight bun. I feel like I wanna ask the flight attendants, can I have more bun? How are you, Jill? How are you? I hope 2025 I'll be streaming more often. I hope. How's you doing? I'm fine. I'm a bit coughing. I still have my throat is still hurt. Cough. My day is well. I'm good. Just chilling. Yeah, I saw you chilling, playing games. I'm there in Discord actually, guys. But I've been, just chilling at the Discord. Not sitting at VC lah, just chilling. Looking at people messaging, saying kepam everywhere. You guys so kepam. Aduh. Alright, thank you for the link. Yum. Am I so delicious like a strawberry? I know. Very soft. Aduh, parah kepam. There are, they have this kind of perfume they like to wear, and it's very so hurting my nose. It's so kepam. No, I'm not kepam. I am very wangi. Tapi time ihram, kepam. During ihram, I had to be kepam. I cannot do anything because I cannot wear anything wangi or anything. So I was very kepam during ihram. But after ihram, I not kepam. Okay. Very damaged.
Cuma kepom. Very much very, very stinky. Hi, Ai. Welcome to the stream. Hi, Ai. Long time no see. Welcome, everyone. Thank you so much for joining our chat session. How are you? Hope you guys have a good day. Hope you guys have a good life. Hope you guys Mana have a nak good pergi health. tu? Thank you for the bong. Ini Dah nak selalu. You check DM. Dah ni. You go so. Sekejap. Nani. Boleh. Yeah, thank you for the mouse. Kato. Kato, Okay. you're doing the Wait. your Tap, birthday tap, tap. celebration. Like I'll be joining. No worry. I will be joining. Saya Makcik for the show. You welcome. How are you, Ayu? Okay. How are you? Long time no see. Itu Suzy. Aduh, When I tak was boleh lah doing main game Umrah, ni. I didn't really Wait. have internet. I have like 3 gigabytes. But strangely enough, I was playing my Instagram. I didn't play TikTok lah because I didn't download TikTok on my second phone. Discord, Twitter. I always play. I still play those things while doing Umrah. But my 3 gigabyte never finish. Never reach 1 gigabyte. Never at all. I was like, wow. But here in Malaysia, I always finish. 3 gigabyte, long gone. I don't know. Saya tak nak lanjut itu sekian. Kita lanjut sama ayah. Nak syukia. Tapi, kata lah lanjut. Yeah, I'm fine. Yeah, I don't really have suara. I still coughing from balik Umrah. Macam tu like that. Everyday coughing. At night is very bad. At night nak tidur, I cough really bad. But Umrah sama my Discord. No, I was just chatting with I didn't bring my phone that have WhatsApp, so I was chatting Gami through Discord. I keep disturbing him. You know, like the time with Arab and Malaysia is like 5 hour. I was 5 hour early. So every time I chat with Gami, it's already like 1 a.m, 3 a.m. I was like, oh, I didn't realize it was 3 a.m. Because I forgot to have another clock from Malaysia time. No, I not Palau you. What do you mean? Mana ada Palau? Si tak Palau. Lepas balik dari sana selalu batuk I don't know. Before balik sini, masa kat sana already batuk-batuk, already sesama actually. Balik Malaysia lagi teruk, demam semua keluar. Lama tu 2 minggu. Tapi demam sesama tu seminggu je. Batuk je yang lama sikit. Still standing strong my batuk. I don't know bila nak baik. I already miss my eye. I thank you for the beats 5 beat on Neko sama Zimon. Neko Mon. Thank you for the 5 beats. Hello, welcome to the stream. So I was saying, balik Malaysia, I very missing my cold water, my ice cream. I can't really eat it because my voice is like this. Rindu. Tu je lah pergi Umrah. Ada apa-apa ke Kika? Masa pergi gua Hira tu, Zee tak pergilah Zee. It's very long, very far. Nak panjat tu ambil sejam je sebenarnya orang kata, tapi tak nak. I was at the bottom je. Saya pergi ke bawah je. Tengok di atas je. Tengok di bawah je, tengok di atas pula. Jauh. Kalau pergi pun orang kata tempat dia memang I did saw the replica. The replica memang boleh muat seorang dua je lah. The gua is not very big. It's very small. Lepas tu and I did baru tahu yang the gua you can like see Mekah from the gua. I was like, oh like that. Baru tahu. Oh, new knowledge lah. Banyak-banyak benda Zee belajar kat situ semua. It's menarik. If you guys get a chance, Zee doakan korang semua ada peluang pergi sana, okay?
experience it yourself. Zee pun dah experience, Zee rasa macam nak pergi je lagi. Macam tak tahu lah, tenang je sana. Masa tu Zee pergi, it's very cool lah. Kalau korang nak pergi start bulan Mac nanti dah panas. It's Mac sampai bulan haji, it's very panas. Kemudian ada haji lah nanti orang kata. Amin. Kau macam kat Cameron. Cameron still sejuk. Yang Zee tahu sana dalam 16 boleh sampai 16 degree lah sejuk dia. Memang nak hotel tak payah buka aircon. Dah sejuk dah. Tak buka pun aircon. Aduh. Nak pergi lagi pastunya semua Pak Archon nak tonyo apa Miska. Aduh, jangan tonyo-tonyo dorang. Tapi 16 degree lah pernah. Ya, Fonzi tunjuk 16 degree Celsius. Sejuk gila macam tu. Kata pergi nanti hidup semua lagi tenang. What do you mean semua lagi tenang? Hidup Katu tenang. Hidup orang lain tak tenang. Sebab macam Mana Katu? Where is Katu? I'm looking for Katu. Dah Katu dah tak ada. What do you mean? You are there. Alright, bukan nak buat ni model debut baru. Model baru. No. 16 macam macam Cameron 16 lagi Okay lah. Sejuk macam tu lah. Kabus masa kat Taif, Zee pergi Taif. First day Taif. Taif je sampai berkabus. Best gila. Best gila. Sorry. Best gila kabus. Ambil gambar semua. Tapi tu lah tiba-tiba hujan kan. Macam nak beku. Nasib baik tak salji. Tapi teringin nak pergi tempat yang ada salji. You know, my TikTok penuh dengan rar. TikTok Zee penuh dengan apa ni? Dengan salji. Orang bersihkan salji. Oh my god, rasa macam nak makan je salji tu. Tapi itulah. Tengah batuk. Zee tak boleh nak minum air sejuk. Sedih. Nah, tempat salji is my weakness. Kenapa? Tapi yelah, Zee tak tahan sejuk. Tapi tu lah, Terasa nak makan salji. Macam sedap je. Zee, sana ada mazhab pelik-pelik kan. Ustaz aku pun nak cerita. Tak habis macam Ultraman. Macam mana tu? Kena Google ke Ultraman macam mana. Tak habis macam silap bagai. Mazhab pelik-pelik. Tahu lah, dorang kalau solat, dorang tak rapatkan saf tau. Dorang memang takkan rapat. Kalau kita yang kena rapatkan untuk dorang. Macam tu. Memang banyak lopong lah saf. Tapi setakat ni saya tak ada jumpa yang pelik. Cuma dah lah. Tiru jauh. Mana ada. Saya tegak sejuk asma. Asma yelah. Kalau asma memang gambar sana tapi Mekah tak sejuk sangat. Mekah okey. Yang sejuk Taif dengan Madinah pagi dia sejuk. Tengah hari dah okey dah. Tengah hari dah 20 lebih dah okey dah. Tu je. Mekah okey je. Selain 4 mazhab, malah macam Malaysia lah, tak dapat sekejap je. Tak ada masalah. Malaysia kalau laki rapat je kan. Kalau perempuan je. Kalau perempuan dia macam ada diorang macam malah nak berganjak sebab diorang punya apa tu jadah kan. Kryptonite cuaca sejuk. Apa Timon? Kalau pergi umrah boleh pergi musim panas. Tapi itulah, hati-hati musim panas. Ini memang panas gila. Jangan cari musim sejuk. Musim sejuk sekarang lah, Januari, Disember, Januari, macam tu lah orang kata. Aku suka tidur. Sama lah, tidur semua. Pada pukul 3 dah macam. Aduh. Dia balik umrah tu tidur je.
banyak tidur. Main game seorang-seorang. Sebab Zee nak buka mic susah. Zee macam batuk-batuk semua. Ni dah okey sikit. Okey lah, boleh lah Zee stream lah untuk. Sebab rindu dah stream. Sebelum Zee stream kau tak Zee tengok OBS Zee kan, macam nak tekan tak butang stream ni, nak tekan tak, lama gila nak tekan ke tak butang stream. I was having a social anxiety. Nak stream. And here we are streaming right now. nak beli pink tadi, tapi dalam bercakap orange ada lagi, kita ambil orange sebab kita orient. Macam pink ke pink tak kepam. Tu macam comel gila lah kata, comelnya. Dah lah box dia ada katil, bukan kartu tu E tu tukar O kata. Dia kata we're sharing a mouse picture actually guys. Oyen mouse. I want a pink mouse. Itu the giveaway is it? Well, for the I think Kato gonna do giveaway guys, okay? So you guys watch out for his stream. So go to his stream, tahu when he stream. Now he's hiatus. Everyone hiatus. Kami hiatus, Kato hiatus. Ji hiatus lah. Bye bye. Tak ada. Aduh, mouse kepam, kurang lah kepam. Mouse tu memang kepam. Okay lah. Lagi ke chatting yang kita main game nak? Dia nak buat Genshin sebenarnya. Genshin dia tak siap lagi. Lantern right tak buat. Kapitanu pun tak siap lagi. Kapitanu masih tak muncul lagi Zee punya ni. Jom. By the way, Zee suka gila BGM Zee. Ni BGM baru tau. Background sound baru. Zee download dekat Coffee. Coffee. Ada orang ni share macam tu. Korang boleh check profile Twitch Zee. Zee buat benda baru. Lalawakan sikit. Korang boleh tengok my profile. Situ ada about me, rules, regulations, donations, credit pun ada. Credit tu Zee tak siap lagi adjust lah. So ikut berdelik. Imagine spoiler mereka kahwin Kapitano. Alhamdulillah, itu Zee memang support. I support the Mavioka Kapitano. Kita datang majlis nanti. Alhamdulillah, boleh makan makanan sesedap kan. Natlan punya makan. Let's go. Alright. Keluarlah wahai game. Game keluar. Dia macam nak tukar overlay sebenarnya. Overlay dia macam I don't know. Do you guys like my overlay? Saya tak tahulah. I have mixed feeling actually. Game audio ada ke tak? Dia punya BGM kuat sangat ke? Ni kita dah leak exporsan. Lebih slow sikit. Okay, tapi kalau nak tukar jangan babbling sangat. BGM okay. Babbling like what? Macam apa tu? Wih. Bing bling. Kecil. Tahu lah Zee macam nak buat chat. Macam tak tahulah. Ini sepanjang Zee stream dari from 2022 until 2025, I keep changing my overlay like so many times. I'm sorry guys, I have a very decision making complexity. Macam itulah. But I try guys. Main lagi Genshin. Was syaitan. No, it's just I am very indecisive. Really don't know how to decide things. Memang susah. Kau tu makakan.
Data inside my sister. Okay, so they are back. They left me. I mean, I left them. Went to go Mecca, and then at Mecca they ngomong. I mean, they're less, and then when I go back here, the Satan come back. The perangai is the same. It's the game sound okay. Oh yeah, I play in Japanese audio because there's no audio, English audio online terawai so lagi. Oh my god, like. Right, no bong me. Wait. Chotomate. Choto. Wait. Hey, bong, please. 次はどこに行くんだ？いいゆえの名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。I'm blocking myself. Dia audio dia kuat sangat ke bong? Sebab dia tak dengar sebenarnya. Macam nak kena adjust balik volume. Kalau tak dengar ke apa pun boleh tahu sebab Zee pun tak dengar. Guess it is fine. Ke kuat sangat untuk korang? Tu Zee okay. Buat daily jap. Daily tak buat lagi. Astaghfirullahaladzim. Batuk. Macam make up PNG ni. Dia sebenarnya nak buat PNG macam dia rambut bergerak sikit. Tapi itulah Zee takut kan terlebih gerak macam pening pula tengok. So Zee buat telinga dengan mulut je gerak. Dengan mata sekali lah. Kan mata Zee gerak kan. Oh tak, Zee buat buka je mata Zee. Zee tak buat tutup. Zee tak bergerak dah. Ganzan Hashku. My god, main Genji sambil stream legging siap. Tengok. Mana kau? Mana? Tendo baju. Oh tak. Korang tengok pelegging ke? I'm sorry. Tapi I might do stream more often on afternoon this time around rather than night, because I noticed that night I don't really have internet. Kato, my internet is very bad at night. I can't even play Valor at night. Sekejap Melayu. Wait. Yesterday I was playing Valor. I was so lagging at night. I don't know. I guess I do have line. I show green bar. It's not stable at night. I don't know. Because like that. I pay my bill, okay guys. Oh my. Milu Enui. Oh, yang ni kena hati-hati attack diorang kan? Halo.
Oh wait, record dekat situ. Bukan salah Z. Bukan salah Z. 難攻不落 Bukan salah Z. Record tu dah. It's broke. It's not my fault. It was at the box and the little guy. Ada lagi orang. Kan memusnahkan the box. Oh my god, the box broken. You know, I got to stream. Just mati. How are you? Not time no see. Oh yeah, I need to eat. What are you doing? I'm fine. You back? Yeah, I'm very back. I'm back. I'm back to streaming, guys. I'll be streaming more in the afternoon or the evening, not night. Nighttime, my internet is bad, very bad. It's not stable. How about you? I haven't seen you stream much. Also, let me shout out to you. I didn't shout out to Aaron. Oh, Aaron, I'm sorry. I think it's ad break time. Yeah. I think it's ad times. If you sing ads, tell me. Because my ad is very long. I do ad breaks 3 minutes, guys. It's for so within the 1 hour you won't get any ads. If I do it very little, like 1 minute, everything, the ads gonna came in 10 minutes everything, so I didn't really want a lot of ads, so I do a 3-minute ad break. Sorry. Dengan cik kerja, sama. Cik kerja. No, I nak ke pub. Cik kerja. Kat mana? Dekat Selangor. Kulat cik kerja. Maka dapat kerja cepat. Nanti boleh belanja si. Makan sukiya. Kan. Thank you for the sukiya. Mana tahu cik jauh-jauh ke. Contoh kalau field engineering boleh pergi Johor boleh, Kulim boleh, Penang boleh. Oh, tengoklah what field of study. Wah. Berenang guys, berenang. Oh, tak kena. Mana lagi engineering pergi? Engineering boleh je pergi mana. Tapi itulah most popular Johor. So lax. Challenge dah habis. Cik ada commission. Senang dekat ya, dekat-dekat. Senang boleh pergi cari sukiya. Sang. Boleh kata nak dekat patut zil lanja. Betul kan? Tak ada. Zil lanja capci. Let's go capci. Capci is sedap. Sukiya mahal sangat. So expensive. Alright guys, jom kita sambung. Story Archon Quest best English or Japanese? I don't know. Z rasa macam nak English sebab suara Kapitano English macam sedap lagi.
dari Japanese. I'm sorry. Jamal language mana aja? Jamal language tu mal. Itu mal punya language. Lek tak apa. Ini gaya mana lek? Welcome to lek. Jauh-jauh ada orang ya. Jauh-jauh susah nak balik kampung, susah kan. Tak apa. Mau good luck cek kerja siapa yang cek kerja, okay? Good luck. Check WhatsApp. Thank you for the headpads. Zeno. Oh, panas ni full ni. Wah, thank you kata. Ayah by the way minggu depan je balik insyaAllah. So boleh je kata. Cuma kata bukan minggu depan lah. Weekend minggu depan boleh kot. Ejak korang je nak buka aircon panas. Pasal aircon batu kan. Tapi panas. Hana to sakeを手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。旧友とまた。Hello. Wait. I forgot something. I forgot to change my category to Genshin. It's not chatting. Thank you to headpad, Zeno. Thank you so much. I love the headpad. Give me all the headpad in the world. But if you headpad only, is that a stack? I don't know. Oh yeah, by the way, if you guys do the love one, it's supposed to look like this. I give example. The new redeem. Thank you for the love. I love myself. So many love. Love me. Ke depan di aircon rumah. Like, it's very hot. I don't know, Zee buka pintu, buka tingkap sangat panas. Pakai aircon lah. Tapi aircon pun sekarang, dulu sebelum Zee pergi umrah kan, I always open aircon at 25-26 degrees Celsius. Now I just open 28 degree. Thank you for headphones. I can't go higher, lower temperature now. I feel like 28 is already cool enough. Dulu 25-26 rasa macam tak cukup je. Sekarang cannot, it's so cold. So guys, should I do English or wait? Should I do English or Japanese? But I do love English ke tak? No. I should do English. Wait, let me change. Lantern right dia tukar balik. Mana? English. After the game restart lah, restart lah pula kau rasa. Ni buat apa dah ada? Never mind, balik. I can restart. Never mind. English, ya. 50 bah. 50. Aduh, tak, English kalau lantern right banyak muted. Tapi itulah Capitano, English is very good actually. Tapi tak apalah. Never mind. Mana akun quest? Hello, navigate please. Jom, let's go. Kita buat kita punya Archon. Kita habiskan kita punya Archon quest sikit lagi. Oh, by the way, kita punya I think 3 hari. Dah siap dah. Ini 5 hari. Korang lantern right 3 days more. Saya tak buat lagi. So ni memang kepam. Jamalness tu apa? Javaness ke? Sini. Let's go.
This is not a spoiler because it old. I already know what happened. No worry. I already spoiled myself long ago. My god. Banyak game dia tak set Nikki, tak buat lagi Wua, tak buat lagi. Tapi Wua Aziz dah dapat dah skin Sun Hua tu. Zenless pun tak main lagi. Banyak. Reverse 99 dia dah siap. Lain semua tak siap lagi. So many game lah. Macam mana tu bahasa Jawa lah. Ya, you know. So scary mah. Mana? Oh dah hilang dah mata. Mana mata? Sebab itu dia jalan sikit. Oh my god, dah tu. Ni. Oh tak boleh lompat lah. Ning. Mabika. Annyeonghaseyo. Ronova scare me. Banyak mata siap. Mavika. Masa ni dia sedih tau. Tapi Zee tahu macam Zee ada rasa mereka takkan mati kot. Yang masa Zee spoil masa tu. Tapi yang satu je time dia main Japanese and English kan, Cik Lali kan, macam tenang je dekat Japanese. Macam tak ada macam marah-marah sangat. Dia main Cik Lali English awal si macam kena marah je. Dia garang siap. 無論この500年いやナタの歴史を左右する大いなる計画の最後の仕上げだ。アビスを取り除いたとはいえテイワットの外にはまだ奴らの力が存在している。とてつこの先ずっとその力の侵食を食い止めるためにはヤガミの国を完全に修復しなければならない。 Baru kamu faham perasaan lelaki asyik kena tengking dan kau mahu. Hey, saya tak pernah tengking lelaki. I never get mad. I mean, I sometimes mad at my but I never Zee tak pernah naikkan suara Zee. Maka janganlah buat. Zee tak pernah naikkan suara. Tapi dia macam marah tu pernah lah. Thank you for the headbands. ヤガミの国の継承者は余命わずか。修復するための力はもう残っていない。I really don't have suara. I don't have. My suara is lacking, I know. Lack. もっと厄介なのはヤガミの命が尽きたらナタを支えるルールも消滅してしまうことだ。ナタでは当面の間、暗号の歌が必要だ。だが長い目で見たとき、もし再びアビスに襲われたら、反言の歌こそがこの地を守る屈強な砦となるだろう。Kato kenapa orang pecahkan katil? Tapi no, bila pula Kato, kenapa pecahkan katil? Aku kat zaman sekolah di sana, mana ada? No, I never ask kami also. Yelah kau tanya kami kan. Kami ke moderator Zee. Diorang pun diorang akan cakap Zee tak pernah marah diorang. Tak pernah. Yes you have. I'm sorry. I try to be a chill streamer, you know. Tapi perempuan memang suka bebel. Tapi tak pernah tengking. Okay, bebel je. Zee memang suka bebel. Tapi si tak pernah tengking. ああ私の命を
再び聖火に溶け込ませるのだ。500年前にも私はそうしてこの時代に生まれ変わることができた。おかげで根性の命を使って全ての計画を完遂させられた。だから Apa korang akan rasa kalau Maviuka yang sacrifice diri こ dia? の命を返す番だ。 Kau mesti sedih kan? Sebab yelah Bapa generasi memberikan Thank you for the link. Onion. Makan tu the shrimp. Rasa lapar. Betul lah. Hang lapar, hang pecah katil kau tu. Faham? Okay, minta fusu ni. Kata. Thank you for the iPad. Thank you so much. Makan tu the shrimp by the way. I'm just doing the final chapter of the Archon for Natlan. Ay. Nabong me. How to say this? Thank you for the love, buddy. Wow. So many love. Thank you so much. Aduh. Lepas tu Kapitan jadi Archon. Oh my god, Kapitan. Wait, do you guys have saw the newest leak on Natlan? Never mind, I don't want to say it. I don't really like the leak. I hope it's false. No. Harap tak betul lah. それについては織り込み済みだ。アビスの脅威がなくなったことで、聖火の消耗は以前ほど激しくない。 Welcome to the pink stream. 私の命でこの先2、300年は維持 No, で not きる。 kepam. Tak pam. See, 33% je. 公認のエンジンがまた新たな炎の源を見つけてくれるはずだ。 Yelah, kalau dia mati pun 中 nanti の ada 伝 new 承は Archon, 途絶えない right? 限り、八神の国は存続し、アビスに付け入る隙を与えない。 Ya, kot. 待って、帰化聖夜の巡礼で聖火の力を補充できるでしょ。その巡礼に新たな意味を与えれば済む Katu 話じゃない。 kepam. Katu kepam なん lagi でエンジ kepam ン様 lagi. 一人で背負おうとするの？ I don't be sus. 36 sus. まさにそれを正すのが私の願いだか Dah らだ。 kepam, lepas tu sus. Dia kepam sus. 帰化聖夜の巡礼はアビスと戦うために欠かせないものであり、我々はアビスへの恐怖 Wale と wa. 未来への不安を抱えながら日 Nak 々 bawa 生き Cik てき Ali balik rumah. Ah. た。しかし武器を取って nanti 戦わ Katu なけれ marah. ば悲惨な結果や自責の念に苛まれ Kan る羽目 Kak になる。 Katu Cik Ali Katu punya. Oh, bukan eh? Ayo berebut. その繰り返しがナタを The 戦 nation 争の of 国にしたの war. だ。かつてシュバラン家はこの地で It's 竜を倒し motion ada. 民を解放し Tekan た。 lah. Katu shrimp. How are you? それはあくまで肉体の解放。今こそナタ人の精神を解放する絶好の機会だ。 I'm coughing. Welcome everyone. 戦争は Hope you guys have a good day. Just doing this one. 災いへの抵抗手段ではなく、 I know Maviuka have really strong resolutions 新たな未来を手にしたの for だ。 nations. その未来に新たな意味を与えようではないか。 But I like what Capitano do actually. What he 素晴らしい心構えね、マービカ。でも Ayo kena time out. What did you do? What did you do, Anyon? 決して特別な存在じゃない。 Masa Maggie kata aku apa? Wait, what language do you use? Hantai apa sih? Kejap ke? Do you say JAP? I don't know. I don't know how to like bagi permission to say JAP. Kejap. そこが君と私の考えの違いかもな。 Tapi masak Maggie masak tu Zee. Siapa suruh tak masak tu す Zee? べての人類 Sekali は平等だが、 kena time out lah. 私にとって一国の Dia 指 kena 導者 masak と untuk は semua viewer 特 dah ni 別な kan 意 kan 味を guys? 持っている。 Macam Maggie kena masak untuk semua. Maggie. 指導者たる者、物事の本質を見極め、最善の判断を迅速に下さなければならない。多くの場合、より良い選択ではなく、
それほど悪くない選択がそれに当たる。 Tak ada pun time out. I think dia cakap JAP. Jap. Aku cakap Mabe kalau lepas tu Z cakap aku ni sim and then I cry. Simping. Anak jangan nangis. Mana ada Z cakap hang simping dah selalu. Kolesterol bukan, nanti jatuh sempat. Bukan pusing. Kejap. Kejap short form. Itu kena ni 残りの命を Tak 捧げ ada. 目の前の危機を乗り I 越える don't こと know こ Iska. そ私が思う My 最善の選択だ。 Streamlab ni. Dia garang oh. Streamlab garang. Sorry Onion. Tapi macam Maggie tu. Macam tu Z. Baru Streamlab tak marah. 何しろ指導者は民の信頼あっての概念であり、民がい Jangan な nanti ければ Kapitan 指 datang 導 kan. 者も存 Dia 在し bangun 得ない。 kan. そして民が指導者に信頼を寄せるのはその人によって世界がより良くなり、いざという時に身を挺して守ってくれると信じているからだ。ゆえに Nanti Kapitan bangun dia tidur dia pukul hang Onion. Ayo. 命の最後の瞬間までな。 Samyang. Samyang is tak pedas Korang suka pedas I don't really eat spicy. 自分のことは一言も言ってないじゃない。 Okay masak. Semalam Zila makan dah Maggie. 取るに足らないこと Simple だと je 思 lah. ってるの？ Maggie simple. ああ、その通りだ。皆が力を合わせて掴んだ未来より重要なものが一体どこにあるというのだ。 It's hard to argue with her logic. Ya, sebab Amerika dah set her mind right. Seram lah Ronova ni. Jumpa kasih tak takut. Tak takut. Kami. Jangan nak batuk. Hem. Aduh, SR tak ada. Sorry no. Dia tak buka SR. Dia tak. Malah tak tahu nak setting. Malah nak setting. Malah nak letak banyak browser. Dah banyak sangat browser kat sini. Bukan Kapitano. Tuannya bukan. Kapitano lain. Kapitano yang suka tidur. Nanti dia pukul-pukul ni. Siapa pukul Mavica dia? Tapi sebelum Kapitano dapat pukul pun rasa Mavica dah pukul orang dulu dah. Dia ganas. Cari korang buka Spotify belakang sendiri-sendiri この儀式への参加を望んでた人がもう今だからその人の意見を無視するわけにはいかない。もう Kapitano. By the way. Dia dekat sini.十分価値があると保証しましょう。私は人類の協力者。どんな時でも人類の願い。なんて強情。ただ、これも天の使いが背負うべき使命と。Kapitano. Kapitano campur Alencino jadi apa? Korang Kapitano campur Alencino jadi apa? Teringat si siapa share tu dekat Discord je. Ha. Zaman no bukan lagi bukan. Kapitano kalau dia campur dengan Alencino jadi cappuccino. Ada satu lagi, kalau Kapitano kan campur dengan Barbara jadi apa? Bukan jadi Cina, risau sangat tu.
Kapitano campur Barbara. Jadi apa? Badak bukan. Bukan. Dia ingat mana ni? Nak tahu tak? Kalau Kapitano campur Barbara jadi Kapibara. Kapibara. Ya, sedih. Kapibara. Aduh, macam-macam lah orang internet. Itu bukan ID Z tau. Itu ID orang internet. Orang Twitter. Aduh. Kapitano mencek fotografer berdiri cantik yang kasih F. Aduh, itu Kapitano yang dedikasi. Ya. Macam rindu lah si F. Ajak Zina mute audio. Takut ada kat scene. So Z dah mute semua. So tak ada audio. Kapitano. 案内感謝する。隊長。もう一隊長人とだもんしょこらん。彼のことだったのか。Yeah, your husband is here, ma. あなたと同じように彼も崇高な理想を抱いている。マービか。 Maaf ya kak. お前の考えている Macam こと tu は disebut. わかる。もし俺が普通の人間ならお前を止める理由はない。だがお前と同じように俺もずっとこの日を待ち望んできた。今ならより良い方法がある。 Kapitano dia nak offer better solution. Okay, kalau korang tak tengok, tak nampak subtitle, I'm sorry. ナタの未来を切り開いたのはお前だ。それがどこに向 So かうべきか Kapitano tak nak お Mavika 前が定義 end し her life 導 here. く必要 Okay, がある。 okay. だが俺にとっては死こそがたどり着くべき終点だ。 Kepala Z besar sangat. Tutup Z punya ここまで subtitle. 歩み続けてきた。 Macam mana ni korang? 俺の死をもってあいつらのために地脈の扉を開けるため。Your people. The soul I saw in my dream. ああ、500年間あいつらはずっと Kapitano 俺の中 ni に dah ada banyak soul dalam diri dia. Bimek! Thank you for the sub. Bimek tak ada sound alert. Sebab tengah crucial moment, tapi thank you for the sub, Bimek. Hi Bimek, welcome to the stream. Thank you for the sub with tier 1. Hi Bimek. ありえない。人間の Dia 体 je に tutup あれだけ audio の sound 魂を alert. 宿していたら Sebab tak nak kacau scene-scene yang menarik. Begitu. それに非現装置のところにいたとき、僕と違って君は影響を受けていな Oh かった。 jangan buang Z. Tak ada, tak kat sini tak ada. Oh sorry Ding. Tapi jangan buang Z. Tidak. Jangan nak batuk. Hai Yamiro. Miska. Pulangkan balik boy. 以前お前が俺の中から聞いた声を Kebetulan 覚えてい kata, る。 do you hear the voices? あれは I can't. 俺 Orang の心臓から dalam 発せら badan れ dia た ada hati, satu hati ni. この心 Aku 臓 pukul は kau Bimek. カーン・ルイヤの技術によって改 Dari 造され hati ni teknologi dia 地 yang 脈の boleh 中にあ simpan る記憶 soul. と魂を知識に変換することができ Dah る satu ようになる。 spam. Tak ada, jangan. Tak ada bunyi. 副作用は Ada. お前 Tak と ada. 同様 Tak ada. Tak ada. 魂に敏感になり Dah 周囲にあ Bimek るそれ banyak らを banyak 感 poin. じるようになることだ。 Banyak poin Bimek. 500年前の災害の後、あまりに多くの魂が帰る場所を失った戦友たちの、 Senyu. そして多くのナタ人の命がここに宿 Kejap. Lepas sini je buka balik Wah, sound alert. 彼らの魂を送りたいのか。ああ、今の地脈の状態ではあいつらを受け入れることはできない。 Oh, messed up the Lee line. もし俺がヤガミと一体と Oh, なり maksudnya 地脈の主となって nanti apa-apa masalah Lee line boleh lah rujuk Kapitano. Begitu. Thank you for the headpad Zeno. Miska. Sabar. 彼からその決意を聞いて
私も同意したわ。それが人類にとってより優しい。 Nak tahu tak ada leak pasal Capitano? Kau nak dengar tak leak dia? Tapi tak tahu lah betul ke tak. それから Nak dengar leak Capitano? 目的 Cerita leak dia kan. Maybe dia datang balik. Tapi Zee harap tak betul lah. Sebab Zee tak nak datang balik. I mean, dia dah 500 tahun terseksa. Zee nak direhat tau. He need his rest. Why you come back? Don't come back, Captain. I don't want you to come back. I want you to rest. つまり絶対的な命を授かったからな。 Lepas setahun pun sampai itulah Bimac. Tak ada apa-apa. Saya sakit setahun. Setahun saya sakit. Sedih. 俺の決意、そして肉 Then 親 bear を witness 感 to じ my られる resolving hatreds. カーン・ルイヤ人は重罪を犯し、そして呪いをかけられた。 Tapi memang tak patut lah. Diorang macam ada yang innocent pun kena juga the curse kan. So it's not fair. Ya, diorang innocent. Yang buat tu 5 sinner. Myself included. 俺もその一人だった。俺が八神に命を捧げれば、お前は死を見届けることになる。だが、その死はお前の不死の呪いにより取り消されてしまう。そのパラドックスをどうにかしない限り、この世界を支える断りの根幹をも揺るがしかねない。キャプテン。いくら崇高なる死の失勢といえど、その責任は負えないだろう。お前の呪いは、俺が人と神の立場を逆転させるための切り札となった。これ、お前はどちらかを諦めるほかない。さあ、選べ。その新たな心臓には無限の可能性がある。己の勇と忠誠をもって君はそれをものにした。故に天中騎士の称号を授けよう。死の国を支える支柱の一本として今後もカーン・ルイヤの栄光を守りたまえ。And some more, Captain. カーン・ルイヤの栄光。この地とその尊厳、そして我々と共に戦った全ての同胞のために。八神の国はほぼ砕けた。貴殿の戦友もナタの戦士ももう帰る場所がない。一体何を？全ての死者の魂を受け入れるつもりか？貴殿もただの人間、そのような負荷には耐えられん。英雄には帰る場所が与えられるべきだ。My God, his sacrifice. 死の呪い。The curse of mortality. 不死で死に対抗し、私の力を持って私に抗うか。ルールを否定するか、パラドックスを引き起こすか、どちらかへ選べ。不死の呪いは解いてはならないもの。それで最後の願いを叶えなさい。お疲れ様でした、長官。すべてに感謝を。Tapi I'm glad they finally boleh rest tau. 今回は私も一緒に。Sedih. ああ、共に行こう。 Let's go, guys. Let's go together. Tak sedih kena happy. Tak nak sedih juga. Tapi happy juga. I'm happy for Capitano.
dia dapat tolong semua comrade dia. The captain. 不死の呪いは依然としてある。ということは、彼は永遠にここに座っている He's こと still になる breathing のか。 now. You can see dia punya dada tu bergerak lagi. Tapi ヤガミ、体調は今どんな状態だ？それを知る必 Ah, 要はない banzai. Sound of 不死の者にとって Itzy. Tapi sakit tekak. 一番の Saya batuk-batuk. はずだもの。 Oh, the release from the mortal coil is the greatest form of peace. Ya, betul. True. That's why I'm happy. Sebab dia dah 500 tahun suffer. So, I guess this is his biggest break of all. You know. Pasal kepam, memang kepam pun. Oh, bring her back. What do you mean? I'm here. What do you mean? Banzai. Wait, let me shout out to you. Di Banjai sama. How are you, Banjai? Long time no see. Oh, by the way, picture Gami kat sebelah sini just a PNG. It's not here, okay? Okay. This is just Gami picture. To clarify. そうか。なら、私の心からの感謝を伝えてくれるとありがたい。長い旅を終えた彼にとって Yang dari Malaysia tersekat dekat Arab Saudi ni siapa mak Arab. I don't know mak Arab. Habibi. Haja. 500年もの間、 Tapi bila pergi sana ni, diorang pandai cakap bahasa Melayu. Tapi dia sikit-sikit lah macam sini, sana, murah-murah, halal. Madani. Banyak lagi yang disebut. Habis semua yang benda viral disebut tau. ずっと気になっていたことがあるんだ。 Lepas tu sama 隊長 kepam. が Hai, 寝てい korang る lah ところ kepam. を少なくとも僕は一度も見たことがない。 But anger. How's work going? ここに来る途中も聞いてみたんだ。でも相変わらず個人的なことは一切 Tapi 教え korang てくれ boleh なかっ je ni jumpa apa ni visi Kapitano. きっと眠れないんじゃないかしら。 Kan? Boleh kan? 魂を受け入れると、それらの声が絶えず頭の中に響くの。 Yelah. Play sound. Ya. 人生の最後の記憶を残した魂たちは泣きわめき。 Just a Jamal Bisayu. Jamaluddin Hassan ke? 彼の中に宿る Siapa tak aja diorang cakap kepam. Itu Malaysia bisik pan kepam. No, jangan. Thank you for the lick. I know. I'm very very good. Tastes like strawberry. 500年も寝てないのか？不死の呪いがもたらす苦痛は本人以外にはわからないでしょうね。だからこそ死の失勢に強い憎しみを抱いてたんだと思う。ミャオミャオミャオ。でも最終的に彼はヤガミと一体化し、それによって The cat ヤガミ love は永 me. 遠の命を手に入れた。 I love you guys too. 会長のあの一戦は Sorry ya guys. 本当に見事なものね。 For Captain ところで、こう疑問に思っているんじゃないかしら。ヤガミの当初、天理が地肉を改造した目的は Thank you for the love. Thank you, Bimek. Very much love. Macam iklan tau. Bunyi dia. Iklan apa ni? Jilatan dengan air libat busuk. Apa bila jilat Z, dia tak busuk dah. Tahu. Siapa yang jilat Z tak busuk tak kepam. Wangi. ナタの地脈は一度破壊され、ヤガミの国は再建された。こういったナタの特殊性に隊長は可能性を見出したのでしょう。彼は他の国でも試したことがあるのか？ Thank you for the link. Siapa jilat ni you? Hey.
It's very I'm very wangi. Itu sebab kucing suka. でもいずれも失敗に終わっているわ。 Okay. Ya, Bimek wangi. Kan macam si wangi. 彼がナタを助けようと決めたのはアビスの脅威からできるだけ多くの人を救うためだけじゃない。数日前彼に計画の実現が地脈のルールを変えることに意義はあると私は判断したわ。帰る場所のないナタ人の魂はあまりに多いし、天理からすればルールの変更には高いリスクが伴うわ。私たちのためにいろいろとありがとう。 Capitano change everything. Say thank you to Capitano. Guys, say thank you to him. Very wangi mean very kan. No, tak apa ambo macam Big Mac. Big Mac tahu dah, aku tahu kan Big Mac. Not Big Mac. Apakah ni Big Mac burger? Tapi dia tak lah. Dia tengok tempat ada Big Mac okey, ada Big Mac tu okey. Ni yang lah dah lama dah dia tak beli. どれぐらい生きられたらいいんだろうか。でも今は違う。永遠に生きたいと思っている。そんなこと言わないで。そう思ってしまうほど背負ってる荷が重いのだから。重い？いいえ、違うわ。さようなら。さようなら。奇跡を紡ぐ人類よ。いや。消えた。八神の国に戻ったのかしら。これが隊長の最終的な目的だったとは。帰る場所を失った魂のために最後まで戦い世界のルールを揺るがした。Captain tidur. Captain kepam. So nanti selama ni Captain kepam mah. Sebab tak mandi. Memang malas nak pergi medis. Banyak orang panjang. Oh ya ke? Pergi capci. Capci tak banyak. 私のやるべきことを肩代わりしただけでなく、より素晴らしい結果を残してくれた。この戦いが終わった後、ナタがどこへ向かうべきかという課題は次の一歩を踏み出す前にもう一度英雄に敬意を。Lumi sedih oh. Tengok tu macam je. Burger atau roti canai? Roti canai. Oh ya, bercakap pasal apa Arab kan. Dekat sana nasi putih tak ada tau. Nasi putih tak ada. Di nasi Arab semua. Okay. Putih tak ada. Duduk sana rindu nasi putih. 八神の国に記憶だけを残している君だが、いろいろと迷った結果、やはり戦争が終わった後の状況を伝えたいと思い、この手紙を書いている。数えきれないほどの犠牲と離別の痛みを経て、ついにナタに1 million lah. Uish. Biasa apa makan nasi pisang, nasi putih sekosong. Terus, I mean. Tak, bukan. Nanti korang rindu. Serious. Dia asyik, you know, sana asyik berempah, you know. Dia asyik berempah je. Nasi berlauk. Rindu nasi berlauk sebenarnya. Nak makan benda simple. Kat Pure Fiction. Ush, Pure Fiction ni tak buat lagi. Tapi saya nak suka roti canai. Burger. Daripada burger dengan roti canai suka lagi. Jangan lagi. 苦難を乗り越えた今でもナタの文化は途絶えることなく、八神の国の復興に伴いナタを離れることを固く禁じていた制限を解かれた。Bimek kurang nasi sebab tak suka. Oh, jangan tak makan. Makan bimek hari-hari. Makan bimek hari-hari, bimek. これまでにかなわなかった世界を自由に冒険する楽しさを味わってほしいものだ。戦争がもたらした傷は次第に癒え、英雄の物語は脈々と受け継がれていくだろう。Encik lagi siapa ni?
新たな kaki dia 君 macam が panjang. 再びこの地に帰ってきた暁には戦争と離別の意義を感じられる Kenapa はず kaki dia だ。 panjang macam tak ada seluar? Dia seluar dia macam mana kalau? Sorry, I'm just curious dengan fashion. 私たちの愛する土地は滅びなかった。これからもっと良くな Tak るだ ada ろう。 animation. Animation mana apa? Big Mac makan hari-hari jadi Big Mac. また姫に会え Double て Big Mac. Ada double Big 本 Mac. 当に嬉しかった。 Two Big Mac. この手紙と君への思いを炎が届けてくれることを願って、まさかこの絵を完成させられるとはな。そろそろ時間か。亡き人々を見送る。 Pandai gak dan melukis. Ini. Ada boleh dua pasal tak atas. Bimek pernah try ke? Tak kenyang ke? Kami minta lebih kenyang ke? Okay, for the hydrate. Okay, jap. Thank you for the hydrate. Korang pun jangan lupa hydrate. Sekejap, kita tengok apa yang Ricky bagi tu. Oh ya, by the way, korang sebenarnya kan apa ni? 花と酒を手に景色を堪能しようとしたが SO dah baiki dah. I mean, you can SO latest clip. 悠々とまた I mean, clip dah baiki dah rasanya. Sekejap. Tapi korang kalau buat iWatch jangan spam sangat tau. Kita tengok situasi. Kalau macam di tengah cakap-cakap santai, okay, 流通 you の can ために作られ iWatch. た船は港に止まる Ui, だからリーウェは 3 dah lebih. あらゆる富が沈着する場所だ 30k. Beratus-ratus kan. Miska. Apa banyak tu lembu. Wait. I need to check it back. Wait. Banyak nombor tadi. Satu. 1 million damage Let's go. Jap. Nice though. Tapi dalam fiction Zian 1 million damage pernah dapat dekat Diu je. Apa nama Diu nama? Kan 1 million. Tak senang kalau nak luar daripada tu kan. Luar daripada Diu susah nak dapat 1 million. Tapi pure fiction hood. To damage is the meta. True. Tapi dia tak ikut sangat meta. Dia bantai je semua. Bantai letak je. Husband do for life. Dah try best juga boy Bimek. Ni lah. KFC double down. Dekat KFC saya ada double down. Sekarang nak KFC. Thank you. Dan tiba remember Trailblazer. Ada leak tau pasal Star Rail Dangheng macam akan ada newest 5-star Dangheng. Preservation rasanya leak tu. Tapi harap tak betul lah. Z punya leak ni kadang tak betul. Kadang betul tahulah. Kasih double down. Tak ada yang mau. Tapi sejauh double down. Double down selalu Z makan satu dulu. Satu lagi makan hari lain. Benda siap. Ada pula makan tak unlocking. Never seen before. Ni. Wait. Ada gambar kita. Wait, ada gambar Lumis. Bila masa? Ni. Wow. Korang ada? Tak ada. Ambil ni je. Oh, lagi. Tak sampai. Zong dia tak cukup tinggi.
pakai ni kot. Ya. Ni apa benda? Anda tak tahu. Oh, kena makan yang tu kot. Ya. Cacat. Sini. How's the ML? How's the game? Berapa ulat? Wih. Ni apa benda? I don't know. Ni apa benda? Tak tahu. Tak ada apa kot. Real lah nanti Dang Heng tu. Ish. Aduh, Ji tak jalan tu. Ji tak E6 lagi Dang Heng tu. Dang Heng inhibitor lumen. Menang dan mythic. Let's go mythic. Dah lama tak main ML. Sebab phone Ji banyak line. Ji punya screen phone dah banyak line. Ji malah nak main. Sorry. Phone Ji yang untuk main ML banyak line. So tak best nak main game. So Ji dah lama tak main game dekat phone. Wah, tanya mythic key. Gila repair mahal ni sekarang. 1,000 lebih. Tak ada duit. Got no money. Money absent. 今日ここに集まったのはこの戦いで犠牲になった者に別れを告げるためだ。戦争は我々に深い傷を残した。孤独。我々は強い意志と勇気で我々はパンキンシザス。勝利への希望を決して失わない。たとえ小さな火の粉であっても、それが集まれば So bila 大き English な BA 炎 nak kembali korang? Lama betul. 彼らはこの大地を照らし、我々を導いて Dia tak berapa Japanese B. Japanese Ji kurang sikit sebab Ji tak boleh nak. Ji kena baca subtitle lah. Masalah dia. 蘇った故郷の地に万物が息づく頃、 Ni malah nak baca subtitle. 彼らは Sudah 最 mau 初の雨と Thank と you も for に Lily. 帰ってくるだろう。 Boy. I know. I'm very delicious. 長きにわたって歌われてきたあの歌のように、我々は Apa tu? 記憶と伝説を受け継ぎ、 Cat Lick the Streamer. Anji Leslie. Kenapa Anji Leslie? Mana dia tahu? Aduh. Ih. 太陽 Dia と風 tahu と共に Ji 育ち、 wangi. Kan? Agak sambut. Bukan. Membahasa Ji dengan Ailu bahasa kita semua. Jangan lagi lah gosok gigi tu. Rupa memang Cat Lick sebenarnya. No, saya tak kepam. Habislah korang jila ke kepaman Ji. Thank you, ambil kepam Ji. 運 Thank 命 you so と much. 未来を築き上げた。 Cuma wangi pun tadi. Tapi korang dua jilat dia kepam Ji. Saya dapat. Saya ignition. これらすべてナタの炎。 Oh, lupa nak kembalikan bunyi Lofi. 別れを告げたわけではない。じきに未来で再会するのだか We ら。 will be reunited one day. 愛するこの地で。 Kalau dorang akan reunited dalam ni lain kan. 彼らの功績を我々は Tapi 決 dorang して boleh 忘れ reborn ない。 kan. Capitano. 剣石に刻まれ、いつまでも語られるだろう。強い意志と勇を持って戦い抜いた戦士と竜は、 Kenapa この benda 地の orang 歴史 ni? を作ったかけがえのない存在だ。 Ni yang sorry yang keenam ni. 同じくこの戦争で命を捧げた者がいる。 Tolonglah ambil スネ kepam ー時 Ji 代 sikit の tolong. ファデュイ執行官だ。 Aku okey lah kot. Tak ada kepam juga. Totem. Enggak tahu. Enggak tahu tu ah. Next update tahu nanti.
カーン・ルイヤの戦士だ Sebab った kita 彼は tak 500年 tak 前 pergi にも lagi ナタ yang のために戦ってくれた。 yang keenam. Thank you for the headband. 己の体内に受け入れたあまたの戦士 Alright, の thank you 魂 for the idea. Korang paham idea. 再び渡った最後に彼はやり遂げた。体内の魂たちを地獄へ送り届けたんだ。 Kera-kera. Ubat-ubat Zizi makan pagi malam je. Lepas breakfast dengan lepas dinner. 私の命を救 Ubat ってく batuk れた。 je. Ubat lain je tak makan dah. Panadol ke apa semua je tak makan dah. Dia makan ubat batuk dengan ubat vitamin C. Cuma ubat batuk tu dulu dia makan yang Kencana. Cuma ubat batuk dulu dia makan yang klinik bagi dia kata akan buat ngantuk tau. Tapi bila Zee makan, bukannya dia buat Zee ngantuk, dia buat Zee tak boleh tidur. Zee sometimes sampai pukul 6 pun Zee tak nak tidur. Dia reverse effect kat Zee. Penat tak boleh tidur. So Zee stop makan tu, Zee beli yang Hirux punya yang gamat dengan madu. Yang tu okey. Saya boleh tidur. Ubat macam tu lah. Ya ke? Bukan, tak adalah dia kata ubat tu bakal buat kita tidur. Masalahnya dia tak buat Zee tidur. Dia buat Zee bangun. Tak tidur-tidur. Terseksa aku. Memang minggu lepas tu Zee memang barai dah sebab tak nak tidur. Lepas breakfast semua Zee tidur. Tidur sampai petang. Suhu bangun balik lepas tidur. Tak tidur kita balu. Tak lah lain malam tak tahu lah okey ke tak. Rar. Benda tu tak takutkan Zee lah. Maybe kena tukar lah. Sound lain. Dah tak terkejutkan Zee. Let's go. Natlan hero. Ni ganta lah kan. Ganta. Capitano. Kenapa Capitano pegang pedang biasa? Bukan pedang dia. Kenapa ni tak banyak bunga? Select siap. Pretty big. Hello. Cakap-cakap orang. Kau ni memang. Tapi dia ni asal apa siap? Ma, 少しは役に立ったんじゃないか? よくやった. Pipe lagi. Pipe. Oh, bunyi pipe tu. Pipe tu dia kalau kuat dia boleh terkejut. Zee carry balu. Tak ada. Dia main carry oh. Sekarang internet Zee tak stable. Main balu tak best lah. Sakit hati Zee. Sedih je Zee main balu. Seorang ke sana. I think dia punya tempat nanti orang penuh dengan muscle I mean macam gym people lah. Macam kan pedang dia hak milik Fatwi. Jadi dia kena shipping balik. Mana ada dia bukan dia bawa ke masa jumpa Nova ke. Rasa ni aku latihan plenty ni memang orang-orang yang gym people, you know? Gym nation. Datang. 同じ状況になったらオイラもこいつのそばで一緒に戦いたいと思ってさもちろんパイモンはポテンシャルがあるから Macam tak sempat lah ini nak main Lantern Ride.
Siapa lagi siapa? Oh, Chaska sini. Pasan. ヤガミの国か Dia ら帰ってきた Chaska 時 sedih. Ada dia ni. クイクに会ったと言っていたな。 Ada dia mati. ならよかった。いや、その必要はない。妹を心配させる姉であってクイクのことを教えてくれてありがとう。 Kenapa tak お前 sempat? のおかげでナタは明るい未来を迎えることが Rasa で dia きた nak し。 ensim dah. Dekat sini dah buat hal. ねえねえ、族長に申請すれば。聞いたよ。地脈が修復されってことは。 Tak apa. InsyaAllah esok dia stream lagi atau malam ni lah. Tengoklah. フォンテーヌにはどこまで Hari ni ada tak apa tu? 7 day. Is it 7 day today? 私はリーウェに行ってみたいかな。高い山がいっぱいあるって聞いたんだ。いいね。 Ini. じゃあ一緒に旅行プランを立てようか。 Kalau esok Zibang awal, Zibelah stream awal pagi. でもその前に約束を果たさ Dia ない awak と。 lantern ride. Panjang ke tak lantern ride? 温泉に連れて Zibang tak start lagi ya. Lagi 3 hari. 3 hari 一 korang. 緒に温 3 泉 hari. に入れば戦友になれるんだよ。 Kalau lah Zibang awal. Selepas subuh. Miska. Kalau Zee lepas subuh korang tak datang, siap korang. Alah Zee tak dapat nak cakap sama Vyoka. 我らが英雄 tak boleh cakap ni. 私に何か聞きたいことはあるか？ About the stand of heavy precipice and the アビ sheets. スはいつ何時もテイワットを侵食しようと狙っている。テイワットが命を育むことができたのは、もしこの世界が完全にアビスに飲まれたらどうなるのか。人間がアビスの力に手を染めようとすれば、すぐさま天理、あるいは影からだが、その強硬な方法により、無数の悲しみや憎しみ、君なら旅の先でその真相を見届けられるかもしれないな。 Resurrection. Sampai subuh lu sambung ni. Miska, tak boleh. Ngantuk saya. Onyon, saya tengah cakap dengan Mavioka. Tak boleh masuk. 7 day kalau Raji bibi main nanti. Okay, tanya je. 反言の歌は発動していなかった。君が再び立ち上がれたのは君自身の力。だが私はその応援も nak masuk 反言 tipot の lah. 歌の効 Terpaksa 果 lah. の一部だと思っている。隊長の部下が一通の手紙を届けてくれた。その隊長直筆の手紙には彼はあの勝負の結果を重く受け止めていたようだ。 Saya Izam saya akan hantar orang lain ni それに背く行動はしたくなかったのだ。 Gnosis. だが残り一彼の任を引き継いだ執行官が A 直に来る replacement はず。 Harbinger. Let's go. こちらもしっかり Siapa 備 korang えて rasa おくつもりでいる。 Harbinger datang nanti? Pukul Mavioka. Tadi nanti Kapitan Ru datang. Marah dia. Rar. スネージナヤに足を踏み入れたその瞬間からファデュイとの正面衝突は避けられないだろう。さまざまな状況に対応できるよう十分な準備をしておくことを勧める。古月の意外と呼ばれ古流の時代にあった秘伝の技術の名残だという。あれが現れたのと同じタイム調査の結果、その正体は The 博士の doctor. 部下だと Oh 判明 maybe し the た。 doctor kot nanti datang. そして奴らの拠点はスネージナヤの近く。そこの住民は非常に特殊な力を持つらしい。古月の意外、謎の力、執行官、博士の動向。 Yes, maybe ada something about this thing. Maybe I don't know. 決して単純なものではないだろう。 Mavika. Betul lah Mavi dia laju. Tak ada, mana ada jika pam dah salah. 孔明の今後？ああ、6人の英雄部族の文化や民族に関連するごく少数の孔明を除き、どの部族からも孔明の継承者が現れる可能性はある。君の孔明も部族に関係なく受け継がれるものだろう。無論、まだまだ先のことだろうがな。Cok ancient name tu nanti. Dia kena tunggu Lumin mati dulu ke apa?
Kalau nak tunggu Lumi mati, rasa lama tu orang nak dapat main ni. エンジンとしての長旅は一段落した。そしてマービカという一個人として改めて礼を言わせてくれ。尊重と理解を示してくれて。どういたしまして。 Ada suara. Datang saya. Sorry tak kita sebut. Comel. あ、よければ近くにいる仲間たちともっと語り合うといい。 Betul. 私はしばらくここで彼らと一緒にいるつもりだ。Apa benda dia tulis di kepam yang hangat tu? Dia cakap Encik Lali ke? Dah kan? Onion. Onion tu odoron. Tekan apa tu? Takut kata link ni. Orang kata jangan tekan link sebarangan. Bahaya. なのに隊長は心臓にあれだ。僕たちにとっては悲しい離別だけど。隊長様、これからもずっとあなたは我々の手本です。I kepam. Bimek jangan kepam bimek. Onion Ron 95. Kenapa Ron 95? Nika dapat reward code. Oh, Genshin. Oh, Lantern right. Oh. Apa tu? Kat sini juga bagi Sekarang juga bagi Oh, yang event ni. Dia tak siap pun event ni. Sebab malas. Thank you for the link. Sedap Alright. Dah join. Auspicious smooth sailing. I'm sorry dia tak share screen. I'm lazy by the way. Alright, dah tekan dah. Usul ni nak perlukan seorang korang. Siapa nak tekan lah link. Okay. Apa sekali apa? Apa event 3 hari lagi? Itulah. Nak habis dah. Malah lah Zina ni. Question is forbidden. Tanya soalan dekat usul ni. Ambil Mac. Dia tak ada emote nak leak. So korang leak dah guna channel point ya. Chlorin. 英雄の功績はいつまでももしいつか歴史に登場するって思う。 Ni siapa punya tu? Ada philosopher dona is record. I don't know. Translate please. Translation please. Thank you. Yang benda korang. Bahasa apa korang? Sehari berdapat 100 cent. Banyak ni. Sempat je nak apa ni. Yang benda korang. Translation please. Don't know. Sing your final song with pride like hero march to other side. Okay, yang ni English. Yes. Aku pun tak tahu sama. Ni kalau ready ada kot. Ready ada translations ni. Alright, no mati bong. Thank you for the link. This monument commemorate 2,000 brave warriors who give their life in the war. Natlan. Banyak lah, 2,000 siap. 2,000. Korang dapat apa? Korang dapat 2,000 juga ke? Ke dia berbeza untuk setiap orang? Itu masa yang war tu dibantai je. Di sana di sini. 困難を恐れずに勇猛に戦う騎士を戦士たちは心から尊敬していたそうです。でも大人になってルタチマリエンジン様がおっしゃった通り、これからお前が俺たちのために。Apa? An alien tear we feel for them, pity long for their name. Kenapa alien? Why? Is that all? Ini companion. Saya dah cakap dengan companion. Boleh Paimon.
Optional. Tak ada Paimon sini. Salute. Ngapain mesti tu lah. どうした？何か考えてるみたいだけど、もしかしてあの戦いをLet's leave this for them. Oh, mana ni? Embark on a new adventure. Oh, kat sini. Let's go. Tapi 4 hari sempat. Nantilah sempat. Dia itu berapa hari tinggal pun dia dah give up Miska. Ding. Ding. Oh, yang ni. Monogatari. Dia cerita pasal kita. Storyboard ban use con ni reason spam detected. Wah, dong kena ban. Sorry ya. No spamming. Buat terus ban. Ya, storyboard laju. Use location. Dia akan ban bot account. So spam account. Ni so. Yang akan ban korang adalah Streamlab. Streamlab akan ban korang. Bukan ban, time out. Silap, sorry. Dia rajin tanya orang. Want to be more, tak ada. Dasar jika pembusu tak ada .com. Dah sangat kena ban. Oh, thank you for the love. Yay! I got so many love. Hey. Oh ya, by the way, Z dah configure I love dah lain sikit dah. And ada lagi satu I meter. Sekejap, sorry. I meter at bukan at. Nah, if you wanna check your relationship with someone, you can I meter. I don't know, Z tak tahu nak letak I apa. I tu dengan Z 68%. Oh my god. Kita nak kahwin nanti. Tiba kau. Ush, pedang. Ni kan pedang ni pedang. Kenapa diorang tukar pedang ni? Ini macam. Dan kenapa pedang ni macam pendek? I mean, pedang ni panjang, ni pendek. Ni bucu dah sampai bucu dah. Hanya saya tengah bercerita dengan sedih gua. Aduh korang. Tak apa. Korang try lain. InsyaAllah yang lain tu suka korang. Panjang pendek apa ni pedang. Ya, pedang tu pendek. Tak ada future. Ya, dia suruh Big Mac stay in present. Tak payah fikir future. Present je. Can call her a natural born hero. Yes, I am. そうそう、すげえんだよな。ずっとその英雄の物語を聞きたかったんだ。口を挟まないで。まず聞きましょLive う。pula. Aduh, tak ada live. Sorry lah, Alien. Asal brutal sangat si bunyi ni. Asal brutal sangat ke? I'm sorry. Okay. I don't have partner. Ni risau ada future partner tu. I'm sorry. Benda ni brutal sangat ni. 50-50. Aduh, 50-50 partner sayang. Ke macam tu ke?
Main sedih BMAX. Ada tu. Bukan. Maybe hari esok. Esok. Bukan ini. Esok insyaAllah okey. Aduh. Aku risau aja. Kenapa hancet dengan BMAX ni? Tanya korang berdua. Nanti kahwin jemput. Okay. Jangan lupa jemput. 多くの亡き戦友の魂を自らその魂たちに安らぎを与え再びこの世界に戻る機会を与えたいと彼は願っておったんじゃ。 Oi, Naida. Oh my god. Ada call polis kan? Hello polis. Apa ni Nena Naida ni? Astagfirullah. Astaga. Aku risau. Nak 5 Toki lah. Toki. Above the 50%. 500年前の6人の英雄の指示を得て再びナタ人を団結さ The せた。 six hero. Let's go. Orang kata nanti siapa tu? Ian San four star character. この物語は異教の旅人がナタに足を踏み入れた瞬間から始 Dia ま dia る。 tak tahu apa tapi itu tu traveller dalam bahasa ni Jepun. Ya, kenapa orang duk kata tabi bitu. Oh, begitu. Tabi bitu san. Memang sasanya. 旅人のアドバイスのおかげでカチーナは自らを奮い立たせついに預順者の戦争への切符を勝ち取 Dalam った。 Anyan hang stick dengan sas je. Lumin pun tak nak. Bug tak nama ada space. Fix. Nama ada space. Nama siapa tu? Tak payah ada space. Nak check dengan ayah tu ke ayah kak? Jangan ayah tu dia punya. 突然聖火が消え空が真っ暗になった。 Kok Yost そこに現れたのはグーシ Kami satu tu. Akan nak kira. Not mine please. Not mine. トゥマイには広く知られるようになり誰もがその歌を口ずさむようになった。世界は暗く孤独に果てはない。 Masa Inazuma Lumin macam tak nak tolong sangat tapi dah start Sumeru Natlan. Wah, dia volunteer dah balik. Inazuma dia kata dekat Ayaka, saya tak nak tolong. Apa boleh saya dapat? Fusuni, jangan kau berani. No. Bimek free hari ni, Bimek buka sampai 11 atau 12 malam lah ni. Alright. Kalau tak ada apa-apa kot. すべての脅威が取り除かれ、ナタは新たな時代を迎えた。旅人はナタの生を守るため、隊長カピターノは死を迎えるために戦った。 Bagus oh cara cerita. Sedih gua. エンジンマービカ様は生と死を Ush, つなげて Mabuka く is a ださっ bitch. たんじゃ。 Omboy. もっと聞きたい。もう少し詳しく聞かせて。まだ書き終わってないんじゃよ。 Cucui lah nama dia. 反響が良ければこれから肉付けしていこう。絶対人気出るよ。てか知らない方が時代遅れになるんだな。トゥマイニってごめん、かっこよすぎ。俺今日トゥマイニをやるから。私の番でしょ。 Berebut. 何言ってるの。うちの番よ。おいおい、トゥマイニは僕だ。 Tumaini. Tapi Tumaini sedap. Si Bill nak cosplay ayah tu. この前はエンジン様を Si やりたい terlalu って pendek nak cosplay ayah tu. Ayah tu tinggi sangat. 今日はいないのかよ。おいらもトゥマイニをやりたいぞ。 Tak ada onion, tak ada onion. Dia hang dengan sas je. Hang dengan sas je ngam. いいぜ。さあ行こう、パイモン。 Saya kata, oh jap. 新しい冒険 Kalau Ozzy baca ni, dia setuju lanjut BMAX.
Dasar tu. Kata ini celali dia nyanyi single lah ini. Esok try lagi. Siap dah. The All of Resurrection. Dah kata dah nyanyi dengan sas je. Let's go. Dia banyak dah. Siap kan dah. Dia buat seorang lah. Ada gambar. Ni siapa? Oh, ni. Ochoko something tu. Ochoko. Cedah. Yeay, 500 korang. Kaya. Ya. Boleh pool tak ada? Tak nak pool. Apa dah? 49, let's go. 70 kan? 70 pool, let's go. Tak ada, saya tak kepam. Tak, dia tak pool. Better know ya. Member Z kata, masa member Z ajak Z main, dia kata membazir je pool sini. Sebab dia kata sebab nanti PT tu membazir. So dia kata baik pool sini je terus. PT ni masuk, ni PT dia hilang nanti. Tu tak pool. Noel pun Z dah full star. Rasalah. Sekejap, kita tengok balik. Noel tak nampak. Mana? Ni dah full star. Dah full dah. Tak payah full banner tu. Mana dia select? Check Noel. Tu Noel tu 51. Okay tu. Hi Daisy, welcome to the stream. How are you? Shut up. Hai. Thank you for the link. Dia tahulah si wangi. Pun Noel dapat cici. Itulah. Amboi, suka yang korang lilik ni. Anya memang dengan lelaki jambatan tinggi. Nak cici buat apa? Cici Z yang dah si bapa. Si bapa tu kecil Z. What kata you? Cici. Cici. They're all there. No, I build my cici. Oh, season 2. My turn. Z dah naik. 145. Berapa tinggi? Hantu buka. Buat apa? Mak kau burger. Sorry. Burger Big Mac ke? Abang kerja. Dah pukul 4:30. Z nak end kot. Sistem dari lepas Zuhur lagi. Macam tu kan. Tadi balik kerja. Burger apa salah burger? Sebab burger tu Big Mac. Tu yang salah. Halo. Aduh. Si punya meter memang brutal lah ini korang. Mana orang yang dapat sodium biscuit tu lah? Ke dia terlepas lah? Pasal macam dah terlepas lah. Dah habis. Orang kata tak ada je dah. Apa nak apa kok? Itulah Ji nampak dekat TikTok tapi Ji tak tahu kat mana nak ambil biskut tu. Hi Pretty, welcome to the stream. Hello, how are you? Why B-Mac? Why you check with Pasi? Why? You love Pasi so much. B-Mac. So, no, you need to eye meter and target someone. Let's contoh example. I give example, okay? Give example, you know. You eye meter
Katu dengan ni. And then ayat tu. Ini example ni. Wow. Astaga, dah bercerai. Dah bercerai dah. Divorce. My kajar just got divorced by ayat. Ayat tu curang. Oh my god. Why? How could Ayatu do this to me? Anian cek apa tu dalam world saya? What you looking for in my world? Pencari jauh no. Wah, ke mana ni? What are you doing at Mount Huluo? Hulau. Wah, kata Chiori. Let's go. Kata F4Y4 kan? Cilali, Chiori, Furina. Oh, 3 Hargai 1 person. Oh, who tahu. Dah. Kata full package je. Oh, the legs. Oh my god. The frame drop. Oh, no wonder the frame drop. What is Onion? What are you doing? This one, I don't know because I haven't started Lantern, right? So I don't think I can meet them, or can I? I meet the Furina. Ush. Tadi ya Furina Big Mac dah ambil siap. 98. Suka korang check love. Tengok dia check terus. Ayah tu curang. I don't think I think I need to do the Lantern right first. Okay, meet my Zhao. Lama dah. You know, been long time haven't be here. Usually I must awal-awal main dulu kan. When I was first time, started play this game. This is always my place to go, you know. To log in and log out is always here. I don't know why. I love to be here. Dulu Zee selalu main dengan akak Zee. Datang sini. Datang sini, explore sini. Rindu siap. Zaman-zaman dulu tenang je main Genshin. Ya, Furina. I lost hope on romance. I don't want to burden myself. Oh, no worry. Just find job first. Cek kerja dulu. Apa-apa cek duit dulu. Money is number one. Tiba. I who tahu lah. First who tahu Furina, Chiori, Cilali. Mungkin Colombina. Ooh. Let's go. Katu punya kuota bertambah. I review. Nak review tahu. Tahu ham ke? Lama dah tak buat review ni. Dah lama tak main Genshin. Mana? Wah, dah mainnya. Mana Katu? Oh ni. Ini. I love you who tahu. Faham. I boleh kepam. Say yesterday it would have been a yes, but today it's a yes. You see, I'm not kepam. 8 balls it. What's that? Don't ask that. Yeah, it's just like if you have question, you can ask 8 balls. Tengok bawah. Oh, tengok bawah ada apa tu? Wah, lagi. Wah. Hijau. Jangan tengok. Ni speed saya pakai seluar. Tak boleh nak ke bawah lagi. Itu Syau. Syau, you pendek sangat Syau. Syau, jangan cium saya punya kaki. Tajuk. Apa tu kata? Tak ada. Kita orang tak buat benda apa-apa. Tak ada. He punch before. I nambut. Ni kepala leak. Tak ada, kita tak buat apa-apa. Syau. Ui. Ya, nak tengok hutau Sabar dah. Kita tengok hutau. Lepas tu ending my stream. Saya nak baring-baring. Rehat-rehat.
salah orang. Astagfirullahaladzim. お茶会は淑女の必修科目さ。お茶会における礼儀作法を学びたいなら僕が教えてあげよう。Dia auto. Sorry. Who tahu? Wah. Who tahu? Who tahu KFC? さんが病気になったヒルチャールのお兄さんが看病して。 Who tahu KFC? Comel lah. Baju simple tapi comel. Tapi bila orang nak buat skin macam siapa tu Diluc? When are they gonna do skin like Diluc? Wow. Wow. Oh, tak C6 lagi I thought it was C6. Mana C6? Mana C6? Ni ada C6. Oh, ni pun tak lagi. Oh, ni tak lagi. Ni belum lagi. Ni on the way. Aduh. Pina dah lama tak review ni. 1, 2, berapa lah 300 dah. 5% more. Cari orang yang support naik upkan crit damage. Boleh tu. Can. Kat Maverick. Kapitano tak ada lah. Oh, terkejut aku. Okay dah. Tiba selesai aku. Mana sign you? Nak lama like no Yamero. Salah. Usune not. I ain't gonna read that. Atas not. I ain't reading that. Dasar usune. Sas. Pukul kan. Nanti report Fusune. Saya tak dapat terjadi hari ni family. Oh, kita appreciate. It's fine. I'm gonna just be santai-santai main Valo. Tengok Mavioka Onion. Apa tu? Onion dah habis build ke Mavioka? Saya tak habis lagi build Mavioka. Okay. Salah ni. Salah. Wow, wow, defense 99. Call the police, guys. Call the police. 58, 200. Okay, nice. 115. Oh, dia tak ada pyro damage bonus. Oh, let's go. Curi Navia punya weapon. Okay, set sama. Sekejap, mana? Okay, damage. Let's go. Damage carry. HP. Tinggi. Goblet. Siapa tak? Saya dah confused je nak tengok ni. Goblet. Attack percent. Okay, nice. Ada attack flat. Defense flat. Goblet jahat. Dia naik sekali Kan sekali kan. Tapi Goblet memang susah lah nak cari. Send attack. Hang dua attack. Kira ke damage. Macam send hang lagi. Macam hang lagi ni je Miska. Arabi main sakit. I'm gonna end my stream actually after this. Okay. Not. Boleh lah. Okay lah. Your send dengan Goblin je macam ni. Macam nangis je. Onion. Sini ya. Sekarang susah sikit lah dia punya artifact nak ni. Memang susah. Zee dah lama dah. Zee duk farm ni. Susah tak apa dapat tu. Oh ni okay. Nice. 21. 16. Ke damage. Ni or. Okay lah. Sekarang tak flat defense. Pyro. This one. Nice. 20%. Tinggi gak. Mana lah. Ni. Offset. Dia kena ada HP lah. Dia tak ingat lah Anjino macam dah lama tak main. Nice. Sekarang banyak artifact, banyak HP percent. Macam Z tapi tak kepam mic. Saya tak kepam. Thank you for the alert remake. Thank you so much. Macam Z ni Z pun tak habis lagi. Maafkan Z.
Defense sama lah. Macam dia punya. Saya tak ada weapon dia lah. Weapon dia tak cukup primo masa tu. Ni pun saya tak ni lagi. Flower dia boleh lah. Dapat ER. HP. Ni busuk. Ini busuk. Ini busuk juga. Semua busuk ini. Nasan Pyro. Is he gonna Pyro them bonus? Busuk juga. Tak best. Talent pun tak lagi. Sebab talent dia kena lawan Miska ni yang malas. Malah nak Yung farm. Nanti kot. Send off. Ding. Apa? Anya nak carry Z lawan tu ke? Miska Dragon tu ke? Kalau nak carry Z boleh je. Dia tak tahu macam nak lawan benda tu. Carry mission pipe. Nak bawa siapa Onion? What character is the best to bawa? Pusana nak join? Ada orang nak join? Boleh je. Kau tanya siapa? Tak nak Nak? Tak nak? Nak? Tak nak? Pyro Traveler. Traveler Pyro. Oh, Traveler. And then yep. I guess kalau Pyro nak tukar lah ni. Sekejap. Pakai siapa? Nampak ni. I guess media lah. Oh, talent satu. What talent is this? Dia kata nak end stream tapi still shoot scammer Z back animation mana? Dia saya tak scam. Sabar nak lawan naga ni. Ada nak ikut? Nak lawan boss ke nak lawan domain? Boleh je lawan boss ni. Wait, let's go. Ni domain. Mana boss ni? Kata nak carry boss. Mana boss? Boss mana boss? Boss. Mana boss? Ni. Mana? Carry me, please, senpai. No, anda nak apa? Stay je ni. Jangan lawan bos ni. Oh. Nak bawa siapa? Tapi dia tak ambil habis ni. Kita boleh bawa sesama ke? Ke tak boleh tadi? Kau review kau okey tak? Tak bisa. Tak siap biar. Kita lumayan boleh. Oh, ya ke? Oh, isi tak? Boleh? Oh. Abang. Kita tak adik. Nak buat Zhongli. Nak buat apa? Kapal buka ke Zhongli? Night Kingdom Sister. Nak bawa Zhongli ke bawa Mivuka? Kau nak ayah ke nak mak dia? Nak suami ke nak isteri? Pasal dah better. Nah, kalau si meninggal semua onion tau. Onion carry tau. Bawa healing.
Patah balik. Healing tepi pantai. Pun boleh. Patah balik. Lah kita tak perlukan healing. Kita boleh. Boleh. Kita boleh. Ui. Saya boleh. Alah, tacot air terbakar. Ui, sakit. Ui. Oh, sorry. Motor saya hilang. Pusing. Pusing. Oh, kau. Oh, tolong. Wih. Yes, tak kena. Boleh ni guys. Believe in the power of friendship. Mana dia? Pusing, kuru. Makin kecil pesong. Ni Zhongli Furina ada. Nice. Thank you for the carry. Mati sekali belanja kecop. Tak ada. Tak meninggal. Vicky, dah end stream dah. Thank you for raiding me, high backer raiders. Starrel to the back. That's cool. How are you, Ricky? How's the stream just now? Welcome, Raider. Hope you have a great day. Today I was just fighting the dragon Mabuka. Wah, okay, Balu tak ajak. Dia ajak nak up talent.
nak kena tukar nanti. Tak cukup. Nak kena beginilah. Yo, Zero TV. Hai, welcome to the stream. Welcome Raider, how are you? Ricky tinggalkan. Uish, Ricky sampai hati yang tinggalkan dia. Jangan tinggalkan. Tapi dah end stream Kenapa dia tiba end stream? Lama. Hai. Tak stream sampai malam ke Ricky? Tak kira balik. Bukan selalu hang selalu ni. Bukan hang selalu be right back je. Uish, tiba nak baring hari ni. Hang nak domain apa? Onion. How are you, Zero? Welcome to the stream. Nice to meet you, by the way. Boleh je cakap English, cakap Malay, boleh je kat sini. I prefer kalau boleh English, tapi kadang-kadang pun si otak jam English. We don't say that word here. Nanti nak masuk band ke. Dah asal lo. This is a friendly stream. Conflict Mereka contention. Malah nanti lagi. Alright. Saja. Hi Nis, welcome to the stream. How are you? Welcome. Long time no see. Jiboji, hari ni dah lama, dah sebulan dah tak stream nyanyi Zero. Baru stream balik ni. Thank you again for the raid. Thank you. I welcome everyone. Ni ada matahari. Matahari. Oh, kat tension lah. My name is Nisria, but you can call me Nis Ovia. I'm a Kacha Gamers, Bahasa apa? mostly I play games. Oh, English. Intro. Ya, Nish is things dia pernah nampak nama Genshin, Wuthering Arts. Apa-apa, korang boleh follow Nis. Nis a Malaysia streamer also. Nak bawa siapa Onion? Saya nak bawa letup-letup boleh? Saya nak letup-letup boleh tak? Friendly stream you say? I'm friendly, family friendly stream. I don't know about others. Aduh. Sublime turning. Sublime turning. What sublime? Let's go. Kita nak buat bum-bum bakudan je korang. Lagi ni. Be welcome. InsyaAllah esok je stream lagi kot. Kot lah. Tiba-tiba dia tak stream. Sebulan sekali stream. Wait, Zee kena start lupa. Mana motor saya? Pusing. Allah, saya ada naik. Baju ada, dia boleh heal. No worry guys. Buat satukan. Nari. Mana motor awak? Motor ni betul. Pushing. Lalu dia pairkan dengan siapa tu? Teenage. So dia naik cepat sikit daripada ulti. Sebab dia tak ada Shilonen. Tak pun Shilonen lah. Nahi. Shilonen. Malah nak pun. Ada orang kata nanti leak ada tu. Bukan ini Onion. Ke dah habis dah? Kan ni? Bukan ni? Betul. Hang hilang daripada screen sih. Apa ni? Ada leak kata nanti Capitano datang.
Jauh lah. Kalau Capitano ada, Z boleh. Kalau tak ada, kalau dia bukan playable, Z nak tunggu. Tak tahulah, either nak si conskan si Ayato ataupun weapon high time. Husband dulu korang, husband dulu. Meta tu ni tak tengok korang. Best main bukan. Pusing. ようやくは口に命の重みを知りなさい。止める勇気はあるか。 Pusing. この天下で裁く。ここより弱滅の。Aku tak tahu cukup damage je ni. Come on Aiden, come on. You can do this Aiden. 裁きの怒りも毒になり得ます。すぐに直してあげます。太陽の炎を。 Apa damage dulu kau? Tu tak kau cincin. 見切りました。 Saya innocent korang innocent. Anda innocent. ようやくは口に Ya, pukul 5 lah korang. Cepat. Balik. Nak rehat. Nak makan. Korang dah makan dah korang? If you guys haven't eat, go eat. Hey, Flame. Kamu tak nampak? Play me. Tak, saya tak kepam. How are you, Flame? Dia buat apa je sekarang? I mean, main game apa je? Ni. Bapak 17 skill. Kau boleh betul mereka. Mereka. I know you can do more than that damage. Inabi can. さあ、婦人観来です。 Dia tak nak berbuat nangis. Dah pekat Raiden ni. ここより弱滅の時。止める勇気はある。見切りました。命の重みを知りなさい。 Dia tandas. Oi, masuk sini dia tandas kan. Alright. Si. Mahal. Dia peteler. Lu memang biar kau tak boleh bawa dalam ni domain ni. Tapi dia selalu bawa okey je. Pelik bin ajaib. Ajaib benar. Banyak sebenarnya Zee dah faham. 80 guys.治療しないとな。加速すると。 Ini semua dia ni. Dia punya buka kenapa?
Lagi saya buat zombie. Habis kak. Lagi ni. Kita dapat ni. Ni sebab dia virgin. Oh dah habis dah. Dah habis dah yang guna original ni ada di sini. Kita ada 110. 100. Boleh bawa berapa resin lah. Ayo, so kan kalau dia tekan keyboard, dia macam tak register lah. Dia macam lambat register. Kanan semua suka. Tengok. 薬も毒になり得ます。命の重みを知りなさい。この天下で裁く。加速すると。これ。すぐに直してきましょう。Hey, no bot. Whether you're beginner or streamer. I'm not a beginner, no experience. I'm a veteran. I'm just a veteran streamer. Ih, ada spam bot. Boleh mana Aziz dah stream dari 2022 lagi. Dah lama tu Aziz stream. 2025. 3 tahun lah kan? 3 tahun dah. Almost 3 years. Lama dah. Di 3 tahun macam ni je Zee. Not beginner, not experienced, not veteran. But bahan tanah tu apa benda Miss Ko? I don't know what's that. What is that? Hanya kau pada Timo. Ayo. Pastor Timo Tapi lah nak gila banyak kau pada Timo misal. Besar benda-benda bukan-bukan kan. Hanya kami kami dapat Timo bukan. Lagi yang ni. Kami ketam. Maybe I should bring finish. Daripada Bay Baiju. Wih, tengok tu. Hai Juju, welcome to the stream. Zirafah bukan, itu zirafah. Saya tak tinggi. Hai Juju, welcome to the stream. How are you? Nonton si. Kak Z, Jen kata satu jari ada 10 tangan. Apa pendapat speaker? Bukan terbalik ke? Hai Kak Z, kata stream. Saya kata hai. Jen tengah ni stream ke? Kata hai juga. Ombong, macam terbalik Jen. Bukan 10. Bukan satu tangan 10 jari ke?
Dia tengah sing. Kata hi dekat Jen dengan Zoro. Kata kat Zoro ke pam. Tiba semua. Apa dia je? Bila tu? Bila akan balik streaming boleh? Bila? Nanti beritahu ada dek. How are you, Kaze? Dengan Anji. Saya tu salah bawa karakter tak orang ni, so jaga sikit. Betul lah, dia tak gerak. Bobok dia. Apa ni? Ni buat lobby saya join, tolong tunggu je. Ingat Ju yang buat lobby. Alah, Mazi tak pernah buat lobby ni. Kazi lah, Kazi. Okay, Kazi buat lobby. Terima kasih. Satu. Tak pernah main game dengan Kazi. Tu nak kena update mu. Ada lagi buat dia cakap. Ada apa update? Dia buat apa? Buat little company lobby. Saya dengan Ju join je. Okay, boleh settle je. Sudoku. Lama tak main Sudoku. Ada Sudoku, game Sudoku biasa. Saya dah tak ada kawan, kena guna untuk buat lobby. What do you mean? Saya ni kawan. What you mean by that, Ju? Jangan Kazi buat lobby. Z dengan Ju join. Kata nak join boleh. Sabarlah Katu. tak settle lagi. Ada habis onion. Tak apalah, okey lah. Satu lagi ni biarlah. Penat lawan salah pilih karakter. Dia jangan Little dah lama juga tak main Little. Last time Z sebelum pergi tu umrah kan, kita main Little company. Dah mati kena breaken. Sikit isu aja kan. Lobby apa? Lobby balu tak ada. Lobby ni Little company. Lobby Little. Malaysia boleh cek. Malaysia orang hari apa? Hari Khamis boleh je. Wish kena check. Lama tak sentuh game tu. Sama Kazir lama tak sentuh. Tak nanti buat tau. Kita orang join je. Tapi Discord siapa ni? Tak boleh kenapa Kartu. Nanti dia ajak Kartu juga. Jom Kartu. Oh ya lupa. Kartu esok ni dia busy. Oh dia lupa tak apa Kartu. Bukan. Otak saya loading lah. Dasar lo. Alright Kazi. DM lah kat Discord. DM kat Discord atau beritahu Ju, nanti Ju beritahu Z. Okay cerita nanti Z beritahu Kartu. Sekian gitu saja. Weekend boleh, tapi weekend jap. Ni macam ada wedding weekend ni. Bukan wedding Z Dia tak kahwin. Tak salah. I don't know, my viewer keep saying I'm married, but I'm not. Yeah, spread the words. Nanti kita buat 20 orang dalam satu lobby. Uish, tersekat-sekat dalam tu. Belum Ju, saya tak kahwin. Saya tak ada. Saya single. Tahu. Dila invite. Aduh, kalau Z kahwin Dila Z invite. Tapi belum lagi. Tapi later nanti nanti Z Kazi dia check dulu dia punya jadual. Lepas nanti Z beritahu Ju, beritahu Katu dan orang lain. Okay. Kazi nak ajak orang lain boleh. Jom kita sesi berkenakalan 2025 is new connection. New connection.
Kita luaskan connection kita. Kan. Ya. Thank you, Onion. For the carry. Karibati. Jumpa jodoh dalam lobby itu. Amin. Cipa. Mana tahu kan berjadi kan. Ada. Apa pun jadi. Anything can. Can do lah. Lama tak cakap can do lah. Right. That's all for the gaming session. Saya nak rehat, nak makan lapar korang. Saya nak singgah sampai mati. Osh. Tak apa, nanti dekat syurga jumpa lah juga. Singgah dekat sini, dekat akhirat jumpa juga. Kan. Ya, I'm ending dah 3 jam dah je. Baik, let me shout out to Kaze. Sekejap. Kaze. Jujur Toe Suta. Dia ingat lagi Kalau syarat Ju nanti lain jadi. Kedai tak ada dah klip tu. Kita tengok siapa online. Syar ramai je online. Jen dah lama tak rate Jen. Dia mah kita rate Jenny. Ya, kita habiskan klip dulu main Apex kan. Apex susah untuk beginner macam Z. Dia tak nak main lah. Dia tutup siapa hati Jen. Kata kat Jen buka. Clean up, let's go baby. Let's go baby. Let's go baby. Let's go baby. Who's the baby? Kazi. Tu je klip ni. Wish, tu seperti kita semua. Wish, ni fashion video punya kan? Mana baby Kazi tu lah? Mana baby Kazi? Tak nak pula. Ni rate ni I might revamp my rate message. Korang copy lah mana? Sub rate tu untuk siapa yang sub kepada Zia. So thank you so much everyone. Thank you for the rate. Ricky, thank you for the beats. Deng, Neko. And thank you for the sub, Bimac. Thank you so much. Thank you everyone who came to my stream today. My comeback stream. Wah. Sekejap saya yang cakap thank you ni kan. Saya lupa nak cari siapa nak rate. Harry, jangan baby Kaze. Allah, habis tu baby sayang. Ush. Tak ada, mana ada. Tak ada IC kepam. Dah selalu Ju jangan ikut perangai dorang please. No. Kita rate siapa ni? Jen tutup alah, sepati Jen. Katakan Jen buka untuk Z please. Kita rate member Z lah. Nama dia favorite Z tau. Sebab nama dia seakan-akan saya punya K-pop group. Kita rate EXO Hunter. Dia tengah main Delta Force. Tak tahulah korang suka tak Delta Force. Dia tak pernah main. Macam mana nak rate orang? Sekejap. Rate channel. Yang itu yang Lila. Dia marah. Kenapa? Tak mau kena rate. Oi, tak apa Gen Z rate dalam hati je lah. Alright. EXO Hunter. Saya rate member saya lah. Tak apa. Lain kali kita rate. Tengah chatting, tengah cerita something ke. Dia ni tak habis nak ads. Dia ni tak suka aku tengok streams yang error je. Uish. Refresh pun tak ni. Alamak, EXO tengah be right back. Tak jadi. Kecil orang lain. Back. Nak read siapa ni? Siapa jap? Korang. My OBS tengah laggy.
Wah, tak nak gerak dah korang. Nak read orang pun tak gerak. We are stuck. Tu Genshin jap. Dia macam tak bagi kita rate orang macam ni. Sekejap. Sabar sekejap. Hello. Hai Ero. Oh, Sukare. Sukare maksud apa lah? Hello, aku kata stream je Saya nak try nak read orang ni. Saya tak dapat. Kan tak ada read kan? Merajuk je ni. Bila King, thank you for the lurk. Thank you all the lurker. I enjoy all the lurker and the chatter and the giver. Yes. Thank you so much. Yes. Apalah, kita read macam Sima lah. That's the only option I have. Tak ramai orang stream petang-petang ni. Itu je lah option kita. Tak apa. Kita pun dah lama tak cakap hi. Dia kan macam Sima. Jom kita share hi untuk Macam Sima. Alright. Wah, dia ada baju baru siap orang. Okay, let's go orang. Alright, jangan lupa copy like message ni again. Thank you everyone you come to my stream. Thank you so much. Thank you all the beats and the subs and the lurker and the chatter and everything. Thank you so much. Semoga kita jumpa hari lain lagi, okay, guys. Okay, bye bye. Annyeong. Annyeong Aju. Thank you Kazi kami here. Ero sekali. Aki, Ricky, thank you for read tadi. Thank you everyone. Saya nak sebut semua nama tapi thank you. Bye bye. Annyeong. No play bemu. No play bemu. Alright, bye bye. Oh, hello. Kaya, I'm reading. Hello. Bye-bye. Okay, hello and bye-bye. Bye-bye. Thank you for the follow, by the way.